Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Kita kembali bersama secara langsung untuk Petronas Mam Malaysian Cub Prix 2025 yang akan menuju ke penghujungnya, akan menutup tirai di sini di Medan Johor Bahru di Iskandar Puteri, yang mana hari ini kita berada di race day, hari kedua, hari kemuncak. Apa yang saya boleh kongsikan, apa yang menarik, walaupun kebanyakan kategori-kategori utama telah pun kita ketahui pemenang untuk keseluruhan, tetapi anda kena datang di sini kerana masih lagi ada debaran, masih lagi ada peluang untuk anda menyaksikan secara langsung, kerana di Medini ini bukannya sahabat untuk kita datang, dan ini kali kedua selepas 2 tahun lepas kita di sini. Jadi peluang kepada semua warga Johor Bahru, warga Iskandar Puteri untuk menyaksikan secara live Cubprix, terutamanya semalam kita lihat latihan bebas kelayakan yang juga menarik, terutamanya kategori utama CP150, penguasaan oleh Petronas Pinta CKJ Racing, dan juga persaingan top 4 untuk pasukan CKJ dan juga Maju Boto, membabitkan Afif dalam kelas tersendiri, Akid, kemudian Kasma dan juga Nazrul Izzat. CP125 juga menarik. Adi Putra Sukarno agak mengejutkan, antara pelumba yang sukar untuk kita jangka, tapi semalam dia antara pencapaian terbaik dalam kelayakan, dan itu juga akan kita saksikan. Dan kita telah pun dengar jentera telah pun masuk ke Lita untuk sesi yang pertama, sesi warm up. Jadi jangan lupa untuk datang, masuk percuma. Yang paling penting, dapatkan happy bag, peluang anda untuk membawa pulang hadiah-hadiah menerusi cabutan mentua. Dan hadiah utama, seperti biasa, kami akan menawarkan jentera motosikal yang akan dibawa pulang. Mungkin di kalangan anda hanya seorang saja betul, tapi perlu dapatkan happy bag. Dan pasti kita jumpa di sini untuk saingan Petronas Mam Malaysian Cub Prix Pusingan 10. Kita jumpa sekejap lagi. It's a cool, damp morning in Anda Iskandar Puteri, Medini Iskandar. Oh, we already have a full. That's where we see a lot of riders crashing out. So. That's Akif Abdullah that's gone off early on for his CP1-5 debut early on in this morning session. You can see a lot of riders trying to push really wide. Oh, Akif has gone off very early on there. Yeah, the thing that I've noticed about this section now, because of the nature of how they've changed the chicanes over there, the riders are prompted to go really, really wide, and the issue is it's very easy to lose lots of grip very, very quickly. That's where concerns will rise. The riders will have to be a bit more cautious in those regions. Because being racers, they will always try to push the absolute limits and the absolute edge. So long as there's tarmac to ride on, and so long that they feel they can gain an advantage on it, they will keep on going in that fashion. So you have a look at Izam Iqbal, who had two nearly identical falls yesterday, and it was really something that bugged Izam a lot. He really wasn't happy at the feeling that he was getting, and it's understandable, his frustrations. But Izam's always trying to find what little advantage he can get, but there was no advantage to be gained. Just couldn't even get into the top 3 confidently. And that's where the concern is, really, because if he's already struggling like this just to make it into the top 6 itself, what's that going to do for his race? Just trying to manage race pace might be an issue for Izam. So as of right now in these damp conditions, is again a similar story in terms of timing for Izam, or position. It's hovering around P5, but it's not close enough to go to P1. But
the good news for Izam, if he does finish anywhere within... Oh. That's a crash there for Hadi Ashraf. As it shows how slippy it is. But yeah, for Izam, so long as he scores a point, he is the champion. But what he doesn't want to do is end up with a complete DNF with 0 points. That's his concern. There's Shafiq, sorry, Heidi that's gone down. Shafiq right behind him. The front just tucked away without any warning, and it's just a bizarre one. Farid Hakimi now sets past his first sector time. Izam Iqmal goes to the top, but at 47.347. So Izam, maybe they fixed that front end issue for him. Keadaan Lita juga mencabar Daniel pagi ni. Selepas malam kita keadaan di sebelah malam adalah hujan di sini, dan disebabkan itu keadaan Lita kita nampak separuh basah. Jadi kalau ini keadaan kondisi track sebegini mencabar untuk setiap pelumba kerana semalam sesi yang kering sepenuhnya. Jadi itu juga antara yang perlu anda datang untuk menyaksikan secara langsung. Kalaulah ia kembali kering ataupun panas, keadaan Lita kering sepenuhnya, okey, itu dalam keadaan yang sebenar yang mereka mahukan. Tapi kalau keadaan sebegini berterusan, dia sesuatu yang lain juga. Itu di sebalik yang kita nak lihat dan perlu dihadapi oleh setiap pelumba. Minit Izam penting untuk memastikan dia sekarang 155 mendahului Syami Amsyar dalam pencabar. Kalau ikut catatan masa semalam ialah it's another crash. That's for Shamil. That's very lucky that Adi wasn't right with him, and Shamil held on his bike there. I think he should have just let go. That could have been a very dangerous situation for Shamil. I can see a bunch of riders going wide there. It's really tricky conditions because it doesn't look that wet, but it definitely seems greasy out there. Ali Putra has just set the fastest first sector, but I think he got caught with that large group. Farid Hakimi back on top of the 46.841. Yesterday for Farid Hakimi, it seems like he was struggling a little bit. This morning, however, they've done something different, and it's working so far. Farid Hakimi, dia bermula di pusingan yang keempat bersama dengan pasukan Petronas Yamaha 31 Racing. Dan kita lihat pagi ini dia dalam kedudukan yang baik dengan catatan masa mendahului dengan terpantas tekan 46.841. Walaupun kategori CP125 ni lebih terarah kepada Izam Syamil untuk perebutan keseluruhan, tetapi kita dapat lihat setiap pelumba itu mereka menunjukkan satu persembahan yang terbaik. Itu yang kita nak lihat, Daniel, sebagaimana semalam untuk Farid Shekmal, sebagaimana apa yang saya nak katakan ialah semalam Adi Putra dan catatan masa yang terbaik. Tapi inilah Syamil Amsyar, terjatuh Syamil. So Syamil now with the issue of losing the front twice. So clearly the conditions are 50-50. Semalam Izam pun beberapa kali terjatuh juga, Daniel. Yesterday was Izam with the issue, this time Syamil. So the two championship contenders not having an easy weekend. Ini juga drama yang perlu kita saksikan nanti untuk CP125 untuk antara dua pelumba, Syamil dan juga Izam Iqmal, dalam perlombaan nanti. Sama itulah Farid Shekmal semalam dengan catatan 45.059 untuk kedudukan 5 terpantas belakang Farid Hakimi. Untuk pelumba ini secara keseluruhan untuk Izam is gonna. It looks like Izam's bike. I thought I saw the yellow 24 there. No, that's Emil, I think. Emil,
Oh, that's a fast crash. Airbag there doing its work, but that was really quick going down. That's Akif Abdullah. His jump up into the CP1 to 5 class yesterday in qualifying. Brilliant from Akif. Sebab dalam kategori utamanya dia bukan lagi sebab dah telah pun dinobatkan sebagai juara keseluruhan. Jadi semalam ketiga terpantas 44 plus 950. Nampaknya dia boleh adapt dalam kategori baru. Ini adalah gambaran mungkin perjalanan untuk musim depan untuk Akif. Selesai sesi warm up di sebelah pagi ini untuk CP125. Di mana Arash adalah yang terpantas dengan 46 plus 105. Arash Tsunami. Arash semalam dengan 45.087 saat. Farel Kemi kedua, Adib. Ini antara nama-nama yang kita nak lihat nanti dalam perlombaan. So that's confirmation of the crash earlier that we saw. It's Emil. Good to see that he's okay. So that was a fast one. But Arash Tsunami back on top again. Selesai sesi yang pertama. Ini keputusan dan juga catatan emas yang dicatatkan oleh setiap pelumba, yang mana permulaan lebih terarah kepada Arash Tsunami Kamarudin diikuti dengan semua kedudukan ini. Walaupun kedudukan ini tidak memberikan impak kepada dalam permulaan perlombaan, tapi ia penting untuk setiap pelumba sebelum mereka menuju ke sesi-sesi yang lebih penting dan juga dalam perlombaan nanti. Abdullah, we saw later on in that session, he was unable to capitalize on any time, but after yesterday's qualifying, this session can be put to rest. It was a damn session, it was a tricky one. We're going to take a quick break and we'll be back with more warm-up action for race day here at Iskandar Putri Medini Johor.
Baik, kita kembali meneruskan sesi yang kedua di hari yang kedua, hari perlombaan untuk Petronas MM Malaysia Cubprix yang akan menutup tirai, yang akan melabuhkan tirai di Iskandar Puteri Johor. Apapun, kita ucapkan terima kasih kepada yang menonton di Facebook Live pada pagi ini, dan pastikan anda terus bersama dengan kami. Dan untuk waktu ini kita beralih kepada kategori yang kedua, kategori utama CP150, masih lagi dalam sesi warm up. Ada berbaki 6 minit 30 saat. Sesi yang terarah kepada pelumba-pelumba berpengalaman, tetapi dalam kategori ini pun tadi ada seorang pelumba yang telah terjatuh, tapi keadaan lita yang mencabar di Iskandar Puteri. Dan dalam kategori ini juga kita pasti kehilangan dan tidak akan menyaksikan kelibat Azrul Hakim kerana dia mengalami kecederaan dalam sesi semalam, sesi latihan bebas. Dan kalau berbalik kepada apa yang berlaku semalam dari sesi kelayakan, ia kembali terarah kepada juara keseluruhan, iaitu Afif Amran dalam kelas tersendiri dengan catatan terbaiknya semalam 42.892. Bersama-sama dengan rakan sepasukan Akid juga menunjukkan prestasi yang baik di sini. Dengan kedua terpantas, ketinggalan perbezaan hanyalah 0.046 saat dengan 42.938. Dan pagi ini pun kita dah lihat pelumba dari CKJ Racing ini sedang mendahului dalam 4 lap yang pertama dengan 45.069. Dan selepas itu baru kita lihat Idil. Ini antara nama-nama pelumba dalam top 10 dalam persaingan Super Pole nanti. Kasma juga, Faris Hafiz juga menarik pelumba dari Johor yang menunjukkan aksi yang agak baik di sini dengan kedudukan 6 terpantas semalam. Dan sekaligus dia berada di Super Pole. Wakil dari pelumba yang berasal dari Johor termasuklah Kasma Daniel yang mahukan sesuatu yang terbaik sebelum berakhir menutup tirai untuk musim 2025, lebih-lebih lagi beraksi di Lama Sendiri ataupun di negeri Johor. Syazras juga dalam top 10, dalam 10 terbaik untuk melayakkan dia merebut 10 grade utama Super Pole hari ini. Semalam Syazras kedudukan ke-10, 43.0403. Seorang lagi rakan sepasukannya iaitu pelumba muda Darwish Syahir di kedudukan 9, kedudukannya pelumba dari Honda Estimo Youth Racing. Jadi itu antara perkara-perkara yang perlu kita lihat dalam perlombaan CP150, walaupun juara keseluruhan telah pun kita ketahui. Jadi sekali lagi, dalam perlombaan pusingan terakhir ini adalah peluang kepada semua peminat untuk menyaksikan lebih dekat secara langsung di depan mata perlombaan Cubprix yang akan menutup tirai di Iskandar Puteri. To the 150 field, we were hoping for a bit of a mix-up at first in the first couple of sessions, but then once again it went to the way of Afif and Akiraziz. Absolutely unformidable. Ido Fitri had a good weekend as well. Ido Fitri was quite strong on Saturday afternoon and as well as throughout the morning sessions. Helmi Hasman, he started off the first 2 free practices in great form, but when it came to qualifying, he just lacked a little bit of pace, and it was a bit of a question mark as to what happened to the progression that Helmi Hasman had, because it was looking so good for them. And just somewhere along the way, he just lost a bit of time and just couldn't recover from it. Strange how that works at times with racing, how for a few sessions you can be fighting at the top, and then suddenly when it matters, just can't find the pace at all. Full of Faris Hafiz. Faris Hafiz had a decent one in qualifying. And I must say it is impressive what Shastras is doing for the warm-up. It is 50-50, well, sorry, less than 50-50, but damper conditions than we would have liked out there for this morning's warm-up. Shastras finding the feeling very well in these tricky conditions. I'd say whenever the condition seems a bit damper or wet, the Hondas tend to be able to just manage, even with the lack of available grip. Faris Hafiz down in 14. Darwish again, he's lapping well. Darwish did a decent free practice 1, free practice 2, just in
qualifying, just was unable to get into those top spots. Speaking of top spot, Akiraz is 44.150 and Afif Amran in second. Who else but the boys from CKJ to take the first and second once again? Kurang 1 minit 40 saat akan tamat. 50 masih lagi berusaha, termasuk Helmi Azman. Ya, sebagaimana dikongsikan tadi Helmi untuk musim ini. Ya, sukar sedangkan kita mahu melihat lebih baik daripada Helmi, namun semalam kelayakan hanya 4-3, 3-2-2, tapi dia dalam kelompok 10 terpantas untuk perebutan 10 krit Super Pole hari ini. Helmi di sebelah pagi ini catatan masanya 44.927. Untuk Helmi berada di kedudukan yang ke-8, lakukan bersama dengan pasukan Maestro LCK Honda Racing Team. Helmi sambil itu kedudukan dan catatan masa yang berubah, terutamanya catatan yang lebih baik dicatatkan oleh Shazraz. Shazraz baru saja yang mencatatkan 44.197. Sebelum itu Kasma juga perbaiki dengan 44.271. Namun Helmi, kita nantikan dia dengan catatan yang terbaru tadi, lap yang terakhir 44.744 di kedudukan yang ke-6. Dan sambil itu kita beralih pula kepada Afif, lebih terpantas semalam dalam kelayakan. Afif dinobatkan juara keseluruhan lebih awal untuk musim ini, tetapi pencabar terdekat ataupun pencabar untuk kedudukan yang kedua terarah kepada Kasma dan juga rakannya Akid Aziz. Kasma 44.088, sementara itu Akid 45.0296 saat. Manakala Afif, dia baru saja catatkan 44.145 belum checker flag yang menamatkan sesi warm up bagi CP150. Kasma rising back on top. This is exactly what Kasma would have wanted for his warm-up. Top the session for the final round in his home ground. So what the warm-up looks like for the CP150. Kasma then on top, Afif Amran and Akiraz in second and third. Shazraz, a good session from him in fourth. Helmi in fifth. Darwish in sixth. Seventh is Iqbal Amri. Eighth is Idul Fitri Mahadi. Ninth is Nazrul Izzat Muhammad Baudin. 10th is Faiz Zakri Sabri. 11th is Aymar Muhammad Hafiz. 12th is Muhammad Hazik Fairuz. 13th is Imam Fahmi Sen. And 14th is Muzakir Muhammad. 15th is Fariz Hafiz. 16th is Daniel Shami. 17th Afizat Supat. 18th is Harith Hazik Zamri. 19th is Abdullah Koyam Abdul Razak. 20th Irfan Haikal Amiri. 21st Afizi Supat. 22nd Muhammad Amirul Arif Musa. 23rd is Muhammad Arif Rosli after being unable to finish a lap in qualifying. And Azroy Kemanwa, who's recovering. Speedy recovery to Azroy. You will see him once again next season in Cubprix and hopefully in 2 weeks when they do the FIM Asian Pro Racing Championship. For now, we're going to enter a short break and we'll be back with more sessions for the final race day of the 2025 season of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix from Bandar Medini Iskandar Putri, Johor.
Sesi ketiga di sebelah pagi masih lagi warm up. Ini kita berbalik kepada pelumba-pelumba muda untuk kategori warm up race Yamaha Petronas Super Series yang berbaki 4 minit 50 saat. Untuk waktu ini antara pelumba yang menyelah untuk musim ini itu Raja Abdul Rakib dengan 26.985 saat catatan masa dilakukan. Dan begitu juga dalam semalam, hari yang pertama dalam gerakan Raja Abdul Rakib dengan 51.198 saat. 52.914 sebenarnya untuk pagi ini selepas 5 lap. Ikuti dicabar oleh Alif. Keadaan cuaca nampaknya semakin cerah. Kita dah nampak cahaya matahari dan ini petanda yang baik, petanda positif. Itu juga diharapkan oleh pelumba-pelumba menuju dalam perlombaan. Kerana keadaan lita yang masih lagi basah, tak sepenuhnya dalam keadaan separuh basah sebegini, kering basah ini keadaan yang mencabar sebenarnya dalam perlombaan. Lebih lagi dalam Cubprix menggunakan satu jenis tayar saja. Jadi kita akan lihat nanti. Dan apa pun, sesi warm up adalah sesi yang penting. Alif naik. Alif dengan catatan terbaru dengan 52.247 saat. Raja Rakib di kedudukan yang kedua. Namun kedudukan ini walaupun tidak memberikan perubahan dalam permulaan perlombaan nanti, tapi seringkali sebagaimana saya ulang bahawa dalam warm up inilah penting untuk mereka. Walaupun semalam mereka telah perharungi berada di lita yang sama, tapi banyak faktor yang perlu mereka tempuhi, terutama dalam sesi warm up. Kerana untuk adapt, bagaimana mereka nak adaptasi keadaan terkini keadaan lita, itu yang penting sebelum menuju dalam perlombaan nanti. Yeah, because for the one-week race, they don't have many sessions. They just got the one free practice and then it's qualifying. So this warm-up becomes very, very valuable for them. And you can see some riders improving. Alif Hafiz, he's been quick and he's now on top again. Raja Abdul Rakib, Amir Hafiz in third. Mirshan as well, who had a decent day yesterday, up into fourth. Afiq Shazani up into fifth. Shazal Akif sixth. Ali Imran had a bit of a struggle this week. Has managed to come up into seventh in the warm-up. Strong performer, well, strong improvement was for Tan Ka Weng, who started to come more into the point scoring positions midway through the season. Harithikwan currently down in 11th. Shazal Akif goes up into 4th, 53.027. Improvements coming along. Tan Ka Weng up into 13th. Aaron Risky up into 12th. Change the position as of right now. Everyone just trying to find some improvements. Putra Faris Fakrullah has gone 9th fastest with a 54.094. Stands. Raja Abdul Rakib with no response yet. Maybe because of the conditions, Rakib and Co might think not to push too much in the warm-up. Let's get a bit of feeling, focus on the race. Just a minute left in the warm-up session for the Yamaha Petronas Super Series. Riders will be thinking about their next season already, thinking about whether or not they're going to continue in this class or will they have to look elsewhere. We've seen one-make riders go towards the Petronas Mam Pro and Cup category. Yeah. Which is Amir Ashraf from the Honda one-make. Sebenarnya dalam kategori one-make race ini perlu buat satu jenama dalam platform kepada pelumba muda sebelum mereka beralih kepada kategori utama untuk naik ke kategori yang lebih atas. Dan antara yang dapat kita lihat dalam kategori ini yang menyerlah ialah pastinya Raja Abdul Rakib, Alif juga dalam kedudukan yang cukup baik, konsisten dalam YPSS ini dengan 160 mata dia mengumpul. Dan kita lihat persembahannya setiap kali perlombaan
memang konsisten dalam setiap sesi pun. Sebagaimana pagi ni 52.247. Checker flag untuk menamatkan sesi Yamaha Petronas Super Series dalam sesi warm up. Untuk pelumba-pelumba muda ini, mereka akan bermula ataupun berlumba di sebelah petang nanti. Untuk YPSS di jam ke-2.35 petang selepas perlumbaan. Perlumbaan di tengah hari nanti untuk YPSS. Perlumbaan pertama untuk pusingan terakhir pada jam 12.35 tengah hari nanti. Jadi apapun, Alif Hafiz adalah pelumba terpantas dalam sesi warm up dengan 52.247. Raja Rakib ditolak. Kedudukan yang ketiga Syazrif Akif Hakimi. Yang ketinggalan 0.006 saat di belakang Alif dengan catatan masa 52.253. Jadi secara rasminya ini catatan masa telah dicatatkan oleh kesemua pelumba yang diketuai oleh Alif Hafiz, 52.247 saat. Syazrif Akif, Raja Abdul Rakib, Mirshan juga dalam catatan masa yang agak baik. Amir dengan Afiq Syazani, Syekh Ishraf. Dan kedudukannya ke-8 adalah Ahmad Haris Ikhwan Maulana. Dengan pelumba-pelumba, bagaimana catatan mereka tercatat untuk melengkapkan 15 kedudukan.
Baik, sesi seterusnya ialah kita beralih kepada Honda RSX One Make Challenge. Masih lagi dalam kategori pelumba-pelumba muda, pelumba-pelumba yang sudah pun menembui ke penghujungnya, terutama dalam kategori ini, kategori yang sudah pun kita ketahui bahawa akhir Ramadan adalah pelumba yang paling konsisten dalam kategori ini. Pelumba muda dari Selangor, kalau ikutkan 9 pusingan, dia menjuarai di pusingan pertama, kedua, ketiga, keempat, 7 dan juga pusingan yang terdahulu di Batu Kawan 9. Jadi bermaksud 6 kemenangan, 6 kejuaraan diraih oleh akhir Ramadan. Walaupun dia dicabar oleh Hasdik, tapi terlalu jauh kedudukan itu. Hasdik 136, barulah Haziq Naufal di kedudukan yang ketiga. Dan semalam dalam kelayakan jatuh masa akhir Ramadan juga masih lagi terpantas di dalam kelas tersendiri dengan 49.731. Dia meninggalkan pencabar terdekat dengan 0.1 saat, iaitu Wazif Amsyah Khairul. Walaupun kemenangan telah pun berpihak kepada akhir Ramadan, tapi sekali lagi untuk setiap pelumba, terutama dalam kategori satu jenama ini, mereka perlu menunjukkan kemampuan dalam setiap perlumbaan. Kerana musim-musim akan datang, pasukan-pasukan maupun dalam kategori yang lebih atas sentiasa memerhatikan peluang untuk mereka naik. Jadi ini adalah platform untuk menimba pengalaman untuk semua pelumba. Mereka ada 4 minit lagi. Fani berjamin untuk waktu ini dengan catatan 50.233. Fani berjamin semalam kedudukan yang ke-7, 50.365. Dia berada di belakang Ryan Arif Rozafri. Walaupun keadaan cuaca yang semakin baik, kita harapkan keadaan cuaca ini berterusan sehingga perlumbaan nanti, kerana kita mahukan penutup untuk musim dengan keadaan perlumbaan yang sengit untuk setiap pelumba. Dan kita masih lagi nak mengajak peminat-peminat, penonton-penonton untuk datang, untuk berada di sekitar Iskandar Puteri ini, di sekitar Medini, untuk menyaksikan secara langsung perlumbaan Cubprix. Musim ini kita berada di pusingan terakhir di Iskandar Puteri. So plenty of time for everyone to make their way down here to enjoy the action live up in front of us. The weather's looking good for today. We're expecting cloudy weather. No sign of rain today. Yesterday I was predicting that there would be rain, but at no point did we see any rainfall until later on at night. And today the forecast is looking good once again, so should have some great weather for racing coming up ahead for the finale of the 2025 season. This championship in question, the Honda RSX One Make Challenge, has been decided over in Penang, where Akhir Ramadan Idris, who's racing now as well in the Wira KBS class this weekend with the Synergies Honda KC Racing team. He has won the championship in fantastic form, and he's progressed as well into the Wira KBS with some great style. So Akhir Ramadan definitely one to look out for the future. Dalam kelas yang berbeza ataupun dalam prestasi berbeza nak dibandingkan dengan pencabar-pencabar lain, dengan kemenangan ataupun koleksi kemenangan sepanjang musim ini, untuk menjarakkan dan menunjukkan keupayaan pelumba muda dari Selangor ini akhir Ramadan. Dalam 9 pusingan sesi warm up ini pun dia dalam kedudukan yang terbaik, 49.954 pada awalnya, tapi catatan terbaiknya 49.531. Wazif Amsyah di kedudukan yang kedua dengan berbaki kurang 1 minit 20 saat. Di perlombaan nanti kita nak lihat adakah pencabar-pencabar terdekatnya mampu untuk memberikan saingan kepada akhir Ramadan ataupun sebaliknya. Dan akhir Ramadan
Di belakangnya itu ialah Haziq Shah yang mengikori rapat. Tapi kedudukan mereka kedudukannya berbeza. Haziq di kedudukan yang ketiga berdasarkan catatan masanya. Kale dia selesa untuk mengetuai kumpulan besar, walaupun pada awalnya pelumba-pelumba yang lain cuba untuk mengikori pace-nya, tapi dia kita lihat bagaimana dia mengendalikan dan juga dia cepat untuk adapt dalam keadaan lita baru. Walaupun setiap pusingan itu adalah di lita yang berbeza, keadaan lita yang berlainan, tetapi tidak ada masalah untuk akhir Ramadan. Yesterday we did see some good performances from Wazifam Shah. The first free practice managed to get into the top 5, and then to the qualifying, Wazif really did impress. I feel like Haziq Shah's season's been pretty much very, very similar. It's always around the top 3, but it's never convincingly in the winning spots. But that just tells us that Haziq Shah is a very consistent rider, and definitely one that teams should look out for. I think he's a talent that can be molded, and it's a talent that might just give us a surprise in the future. Flag memainkan sesi Honda RSX One Make Challenge. Dan kedudukan pendahulu itu tidak berubah. Catatan masa itu yang berbeza untuk setiap pelumba yang berada di lita dengan catatan 49.492 yang terpantas, dan ia datang dari pelumba yang sedang mendahului dan juga menguasai dalam kategori ini, iaitu akhir Ramadan pengesahannya. Dan 49.492 saat. Wazif di kedudukan yang kedua, dia ketinggalan 0.34 saat. Barulah Haziq Shah, Ryan Darwish, Ryan Arif, Adam Saidi, ketujuh Farid Jamin, ikuti Aidil Zarif Zainal. Hazim Nafal finishes up in 9th, 10th is Arifi Kwanuddin, 11th Nashil Muhammad Zabidi, 12th Irfan Darwish Shah, 13th Farish Daniel, 14th Imran Zakwan, 15th Fikri Mahmudin, completing 16 runners, but now setting a time Putra Arif Iskandar Muhammad Reza. We're going to have to a short break, and we'll be back with more action for the final day of the final round of the 2025 season of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix from Iskandar Putri, Johor.
Another warm-up now, the uncredited service Yamaha 135 LC Challenge. It's another opportunity for these riders just to get the feeling into the bike before the final race of the season 2025. Afiq Hamdan, of course, champion of this class. So he's coming into this with no pressure on his shoulders, no weight on his shoulders at all. Just one focus of mind, just finish strong, put on a good show. He can rest easy for holiday period as he prepares for his 2026. Ya. Karena ini adalah perubahan yang terakhir. Ya, Afiq Hamdan. Ini adik kepada legasi anak-anak Cik Hamdan, abang-abangnya yang lebih awal dalam arena Cubprix. Haziq Hamdan, Firdaus Hamdan, dua abangnya. Kalau tengok adiknya pun Afiq, karakter lebih kurang mereka ni adalah karakter yang ceria. Jadi Afiq antara pelumba yang menyelah dalam kategori ini. Dan dia kalau ikutkan kelayakan pun semalam adalah dia terpantas. Walaupun mendahului kelebihan pendahulu 0.17 saat. Afiq mencatatkan 50.541 di depan Danish Rifki. Dan untuk musim ini dia mengetuai ataupun mendahului dengan 3 kemenangan, 3 kejuaraan di pusingan yang pertama, pusingan yang keempat, pusingan yang kelima, di tempat yang kedua di pusingan yang ke-8, pusingan yang 3, 6 dan juga 7 menamatkan perlombaan di tempat yang ketiga. Cuma tidak bernasib baik di perlombaan yang terakhir di pusingan yang ke-9 lalu di Batu Kawan. Di kedudukan yang kelima, masih lagi mengetuai dengan 166 mata. Jadi pagi ini kita lihat tentang masa yang berbeza dan juga kedudukan yang berbeza untuk 5 pusingan yang pertama, 5 lap. Untuk warm up ini yang mana Shakir adalah pelumba yang terbaru yang naik selaku pendahulu dengan catatan 51.905. Sebelum itu Danish Rifki. Afiq di kedudukan yang ke-9. Warm up ini mungkin fokusnya ada berbeza. Nak pastikan dia dapat merasai situasi lita pada sebelah pagi ini. Dan keadaan lita pun semakin kering menuju kepada perlumbaan nanti. Dan keadaan cuaca pun semakin baik. Dan sekali lagi kita mengharapkan keadaan cuaca ini berterusan tanpa hujan dalam perlumbaan. Yeah, yesterday a lot of predictions about wet weather, and then today now we look like we're about to have proper dry weather once again, potentially even hot, sunny weather all the way through. See there where new resurfacing has been done, and you can see how wide Afiq Hamdan pushes the bike all the way to the curb on the other side. We didn't see that in the first couple of sessions, but we saw it right at the end, everyone pushing to the very edge of the limits possible. Afiq Hamdan, ya, dia sudah kembali. Kita lihat kedudukannya dengan catatan masa yang lebih baik dengan 51.459. Tapi Al Shakir juga semakin baik, 50.590. Dan Al Shakir lah pencabar terdekatnya untuk kategori ini. Dan kita harapkan perlombaan terakhir pun tetap akan ada saingan walaupun Afiq adalah pendahulu. Shakir putting in a good one so far. Then Shrifki completing the top 3. Would love to see more from Zakwan Anas. Started off the season quite well, but just faded away. This is nowhere really near able to just be consistent on the podium, which is a shame because you could see the quality in Zakwan Anas, but at times it just seemed like he just couldn't get it together. And sometimes that's just the difference when
the difference that you need when you're trying to really make your way through. So there'll be questions on whether Petronas will be making his way up into the upper categories. Again, the quality has been shown. So it's just whether or not teams will give them further doubt. Try and mold them into the racers that they can be. Minit terakhir untuk pelumba-pelumba ambil peluang berada di Lita. Dennis Rifki jentera 11 yang memperbaiki catatan masanya dengan 5:11.121 Ya, kini adalah pelumba kedua terpantas di belakang Alif Syakir Afiq di kedudukannya ketiga. Ya, Danish Rifki sedang perlahan ke jenteranya. Dan inilah kelibat pelumba itu Said Wafiq satu. Dan di depannya itu ialah jentera 7 iaitu Syah Putra Fadil. Dan rancangan di penghujung ini juga semakin menarik. Catatan masa yang berubah dan juga diperbaiki oleh setiap pelumba, termasuk 5:09.17 itu daripada Zakwan Anas jentera 17, termasuk juga Syazrili Adi, Syahuzaifi Adli yang catatkan 51.445 saat. Dan apapun checker flag terdapat menamatkan sesi warm up bagi Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. Zakwan Anas finding that late jump up. Good to see again. That's the thing with Zakwan Anas. There is quality there. Just has to put it into a consistent package, and everything should be okay for him. So the results are like Al-Shakir and Fiery first and fastest. Zakwan Anas second. Danish Rifki Yusuf Nizam third. Shahzaifi fourth. Aframdan fifth. Sixth is Ahmad Jabat. Seventh is Haidanur Akmal. Eighth is Mbok Danish. 9th is Shah Putra Muhammad Fadil, 10th Sheikh Muhammad Ishraf, 11th Shami Mifzal, 12th Akif Qayyum, 13th Ahmad Muizuddin, 14th Muhammad Hakim Rosman, 15th Azam Fikri Muhammad Farus. Muhammad Ikram Yusuf in 16th, 17th Rajata Nur Muhammad Daniel, 18th Shaikh Waifik Akil, 19th Muhammad Nashdad Zakwan, 20th Abdullah Huraira, 21st Muhammad Akil Mirza, 22nd Mizan Faris Daniel Jamizan, 23rd Danish Safwan Azmi, and no time set in this session Muhammad Irfan Zafri Sardi. So that's another warm-up session done. We're going to take a short break, but during the break we're going to have a look at what happened yesterday on day one for the final round of the 2025 season of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix from Iskandar Putri, Johor.
Baik, kita dalam sesi atau kategori berikutnya Wira KBS shootout yang pertama, perebutan untuk grid di belakang, terutamanya kalau ikutkan sini ialah 16 pelumba, tetapi format yang berlainan sedikit bahawa kalau berdasarkan catatan masa semalam Daniel dalam kelayakan di kalangan 16 pelumba, 10 yang terbaik di kalangan 16 ini dah pasti layak untuk beraksi dalam perlombaan, tetapi 6 pelumba di belah belakang ikut catatan masa mereka. Kalau ikutkan itu yang membabitkan jentera 81 Afiq Syazani, dan sampai itu kita lihat berlaku pelanggaran tadi ataupun crash seorang pelumba. Selain Afiq Syazani, Haziq Naufal jentera 15, 28 ialah Irfan Zafri, 3 pelumba dalam kumpulan A, 3 pelumba dalam kumpulan B, jentera 19 Wazif Amsyah, Adam Ahmad Saidi 69 dan juga 46 Faid Naufal Faiz yang akan merebut slot 4 pelumba, bermaksud 2 pelumba di kalangan 6 pelumba yang saya sebut itu akan keluar, termasuk pelumba ini iaitu Adam Ahmad Saidi. Jadi kita akan lihat di kalangan 6 pelumba nama-nama yang disebut, 2 akan terkeluar, Daniel. So just 2 to be eliminated. 14, the top 14 here will make it on to the final grid spots. 24 riders allowed on the grid. In a layout like this, the only exception is at the Sepang International Circuit, where we can have up to 36. For this one, like with everywhere else in the calendar, 24 riders will make it. Adam Saidi semalam 49.812. Selain Adam Saidi, ini pula ialah antara yang perlu merebut 4 pelumba terbaik di kalangan 6, iaitu Muhammad Irfan Zafri Adam, jentera 28, 50.569 saat catatan masa semalam. Kita lihat di sini ialah Irfan Zafri, Wazif Amsyah juga di depannya. Jadi masing-masing memerlukan catatan masa terbaik mereka untuk memastikan tidak tergolong dalam 2 pelumba. Apapun, tetap akan berlaku penyingkiran 2 pelumba yang tidak akan berlumba nanti dalam kategori Wira KBS untuk perebutan grid 21 hingga 24. Pelapar ini Irfan Zafri. Di depannya itu ialah Wazif Amsyah Khairil. Semalam ialah Irfan dalam kumpulan A, manakala Wazif dia bermula dalam kumpulan B. Inilah terlibat Irfan Zafri. Dan masa adalah yang penting untuk mereka. Itu yang perlu diburu, catatan masa yang terbaik. Irfan Zafri, kita lihat perkembangannya nanti. Catatan masa yang dicatatkan oleh Irfan setakat ini baru saja. Kalau kita lihat catatan masanya ialah 50.088 saat. Right on that thread. So Irfan Zafri and Fahim Naufal. Irfan is fine at least just over 2/10. Fahim Naufal is struggling with this one. 8 laps done, but best time is a 55, and that's a whole 8 seconds slower than top timing currently. So it looks like, as it is, Fahim Naufal is almost guaranteed to be eliminated. Now it's a matter of whether or not Irfan Zafri can push Wazif Amsyah out of 14. Irfan Zafri's gone fast in the first sector. Second sector, not as good, but 0.04 now the gap between Irfan Zafri and a slot on the grid. Irfan needs to find a big improvement now quickly. Naufal, ibu antara pelumba muda dari Melaka. Irfan Zafri came across the line
Yeah, Wazif Amshar has improved. So Wazif just trying to keep himself secure in 14. 49.5. Irfan Zafri now a big threat. That's it. Check flag does come out. It doesn't look like anyone is going to make their way from 15th or 16th into the grid slots. Irfan Zafri, too little too late. Wazvamshar takes 14th. And we do have our top 14 that will make it to the final 24 grid spots. In the second shootout, it'll be the top 10 that go out to find their respective grid positions. But what's for certain is the first 14 are secure. And the ones that will make it are Muhammad Irfan Zafri and Muhammad Fahim Nafal. Telah pun tamat untuk shootout yang pertama. Kali kejahatan masa dalam kumpulan ini ada 16 volume, 46.001 adalah terbaik dan terpantas dari Darwish untuk sahkan dia sememangnya telah pun akan beraksi dalam perlombaan nanti. Adik putera Anaha antaranya. Shaffish is only 10th. Dennis Rifki 11th. Shashli Patli 12th. 13th Adam Ahmad Saidi. 14th was Vamshah. 15th is Irfan Zafri. He's the first one that won't make it. And then completing 16 riders is Fahim Nafal, who we saw the number 46. Both him and Irfan Zafri won't make it onto the final grid for the final race of the season. It's unfortunate for them, but now it's time to prepare for 2026 for the pair of them. For the rest, it's one final race for 2025. We're going to have a short break and we'll be back with more action from Iskandar Putri Johor for the final round of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix in 2025 right after this.
Selepas shootout yang pertama, shootout kedua lebih penting untuk perebutan grid 10 terbaik. Sebentar tadi kedudukannya okey, utamanya Al-Syafiq selepas dia terjatuh. Itu yang penting dalam kategori ini. Wira KBS malam pun secara langsung bersama dengan Dr. Harmi dan juga Daniel, bersama dengan Akif, juara dalam kategori ini, Akif Abdullah, pelumba dari Pulau Pinang. Pelumba Puna yang kini beralih kepada kategori yang lebih atas lepas kita menyaksikan juga kelibatnya tadi dalam CP125, dan ia berbalik kepada pelumba-pelumba lain untuk merebut kemenangan di pusingan yang terakhir. Ia membabitkan Rai Kardani, Nuzul Adi, Al-Syafiq, Raja Abdul Rakib, pelumba muda juga yang beralih untuk berlumba dalam kategori Wira KBS. Akir Ramadan juga pelumba muda dari One Mate naik ke dalam kategori ini. Syami Aiman, Farhan Nakib, Faiz, Ahmad Ikram, Danish, Shazril, Akif Hakimi dan juga Farish Putra. 10 pelumba inilah yang akan merebut petak utama dalam shootout ini. 37 terlibat pelumba Nuzul Adi Sudin. Such a strong field of riders this Wira KBS class. Ryan Kadani, after Ramadan as well, who's just come up. Al-Shafiq, Nuzul Adi, who's been at the top of his game. Raja Abdurraki, Amakram Danish, Farhan Nakib, Shami Aiman, Shazwa Akif and Faris Putra. All top names coming up in the young form of motorcycle racing here. Faris Putra, it's his last day with the #1 badge. The #1 sticker at the front of his bike. That number will be passed on to Akif Abdullah, but then again, he is moving up to the Wira KBS class, so the honours will be passed on. Nevertheless, what a season by Faris Putra. Despite all the struggles that he's had, he's put on a good show. No matter what his next step is, we can all be looking forward to what he will do next. There's Raja Abdurrakib, another exciting rider on the rise. He's only just shifted to the Wira KBS after an unfortunate end to his campaign in the One Make Championships, and he's already adapted quite well to the Wira KBS class. Raja Abdurrakib, another rider to look out for, another name that could be very special in the years to come. Raja Abdurrakib di belakang Ryan Kardani. Dia mengikuti pelumba yang lebih berpengalaman dalam kategori ini, Wira KBS. Raja Abdurrakib dia cemerlang dalam perlombaan One Man Race. Dan dia kini cuba untuk mencari catatan terbaik. Sambil itu Farish Putra, salah seorang pelumba dalam pasukan Kejuaraan Racing, juga kini mendahului dengan catatan terbaik 45.534 saat di lap yang kelima tadi untuk mengambil alih kedudukan Ryan Kardani. Ryan turun di kedudukan yang ke-12 satu saat ketinggalan dengan catatan 45.724. Zuladi kedudukan yang ketiga. Tinggal 3 minit lagi. Dan sambil itu sekali kita perhatikan Al-Syafiq yang berada di hadapan Ryan Kardani. Oh, Ryan Kardani pula dengan 45.417. Raja Abdurrakib juga meningkat atau naik dengan kedudukan yang lebih baik dengan 45.701. Dan masa. This is a strong showing from 31 Racing Team. 3 of the riders are in the top 4. Ryan Kardani as well showing up very well. Faris Putra just sets the fastest first sector time. To Faris Putra, looking to make a move and start from pole for the final race of the season. What's that second sector going to look like for Faris Putra? Faris comes across the line. Sorry, Raja Abdurrakib comes across the line, goes up into second. Faris Putra goes up to first with a 45.287. Dia bergerak bersorangan solo untuk catatan masa terpantas di lap yang ke-7 tadi, berbaki kurang 2 minit.
untuk Faris Putra. Dia masih lagi memburu keputusan terbaik. Walaupun dia gagal untuk mengatasi Akif Abdullah untuk juara keseluruhan, tetapi Faris Putra hadir bersama dengan pasukan 31 Racing memberikan cabaran sengit. Back to back dia menang di pusingan yang ke-8 dan 9 lalu di Batu Kawan. Dia mencari kemenangan hat-trick di sini. He's going even faster now through sector 1, and he's gone faster again, 45.199, and that is the fastest time of the weekend here at Iskandar Putri. Faris Putra leaving nothing on the plates. He wants everything this weekend. Ya, pusingan setiap lap dia menunjukkan peningkatan sehinggalah 45 plus 199. Semakin besar jurang dia meninggalkan Ryan Kardani, rakan sepasukannya, 0.2 saat dengan Ryan 45.417. Barulah Raja Abdul Rakib, pelumba muda di tempat yang ketiga bermasuk penguasaan 3 peta utama untuk waktu ini. Sebelum checker flag, sebelum tamat sesi shootout adalah 3 pelumba. Tetapi hanyalah seketika Nuzul Adi pula kini dengan 45.362 saat. Semakin menarik kerana dia menolak Ryan Kardani dan juga Raya Abdul Rakib di kedudukan yang ketiga dan juga keempat. And back on top, Faris Putra, every lap he's gone faster. He just keeps breaking the records that he's setting. Unbelievable consistency from Faris Putra. Again, showing why he was the #1 last season and why he's quite special. He's gone even faster in Sector 1, but Nuzuladi now. Faster Sector 1 from Nuzuladi. So look out, here comes Nuzuladi. The 27 Racing team really putting in some good work this weekend. 31 Racing also showing up well. 3 of the top 4 sports are 31 Racing team. Nuzuladi goes up to the top in first, 45.096. Faris Putra unable to respond. He does improve, but Nuzuladi was faster on this occasion, and Nuzuladi will start from pole. 45.096 lebih baik semalam. Nuzuladi 665 saat. Dia semakin yakin, keadaan Lita pun semakin baik, keadaan cuaca yang semakin cerah juga semakin panas menuju tengah hari. Jadi checker flag telah pun menamatkan sesi ini. Jadi catatan masa di penghujung adalah yang terpantas dengan catatan 45.096 saat telah pun dilakukan oleh Nuzuladi Sudin untuk bermula di petak utama dalam Wira KBS nanti. Kedua adalah Faris Putra, Ryan Kardani tempatnya ketiga, 4 Raja Abdul Rakib, 5 Al Syafiq Amirul Zaki, 6 Muhammad Akir Ramadan Idris, dua muda yang juga menarik, Syazri Akif Hakimi, 7, 8 Farhan Nakib Faiz. Dan diikuti Ahmad Ikram, Danish, Ahmad Ghazali dan Syami Aiman untuk melengkapkan kedudukan yang ke-10. Dah selesai shootout untuk Wira KBS. Kita akan berehat, selepas ini kembali adalah aksi yang lebih penting untuk saringan bagi Petronas Sprinter Prom Cup.
kita bersama dengan Nuzul Adi yang melakukan syaratan masa yang terpantas di saat-saat akhir. Nuzul, macam mana strategi nampaknya berjaya melakukan syaratan masa, memintas syaratan masa yang dilakukan oleh Faiz Putra? Syukur Alhamdulillah. Pertama sekali saya nak terima kasih kepada saya, bos saya, mekanik saya, setup bos saya. Saya pada qualifying tadi, shootout tadi, saya cuba memetingkan rentak saya dan saya cuba push sehabis mungkin dan saya menambahkan di petak pertama. Setup motor dan apa strategi untuk petang ni? Of course, Nuzul nak podium yang pertama ataupun kemenangan yang pertama untuk menutup musim ini kan? Strategi saya akan kekalkan momentum, cuba push yang terbaik untuk bos saya, coach saya, bagi harapan untuk saya, buat yang terbaik lah semua. Okay, terima kasih Nuzul, all the best dan kita akan saksikan sesi seterusnya selepas ini.
Kita menuju ke sesi yang lebih penting. Kita beralih kepada Petronas Sprinter Prom Cup. Untuk kumpulan A terlebih dahulu, ini adalah saingan saringan yang akan membabitkan 18 pelumba. Untuk kumpulan A terlebih dahulu sebelum kita beralih kepada kumpulan B. Dan sebagaimana kita mengetahui bahawa Petronas Sprinter Prom Cup adalah kategori membabitkan ramai pelumba. Pelumba-pelumba berpengalaman juga berada di sini. Jadi mereka perlu mencari, kita akan mencari 12 pelumba dalam setiap kumpulan. Ia bermaksud ada 6 pelumba yang akan terkeluar dari perlombaan nanti untuk kumpulan A ini. Jadi kita akan mulakan untuk petak pertama nanti Famin Abdul Muttalib antara pelumba yang kita nak saksikan Ang Beng Siang. Petak 2, petak 3 Alif Aiman Tumiran. Di petak yang keempat Muhammad Syafiq Nazrul Abdullah. Petak kelima Adam Mukris Syarun. Petak yang keenam Nur Ahmad Faris Nazrin. Barisan ketiga petak 7 Hafinas Ali. 8 Suhadi Ali Rahmat pelumba berpengalaman. Zaki Zambri 9. Di petak yang ke-10 Muhammad Emi Nordin Ahmad. 11 Azrul Effendi Hadi. 12 Muhammad Mutakin Madin. Diikuti dengan 13 Azri Haris Sabrul Fatah. 14 Raja Nazrin Raja Azwan. 15 Mawun Lun. Petak yang ke-16 Muhammad Fazli Mahmud. 17 Nur Fakrul Adam Nur Farizal. 18 Ar Suresh Raja Manika. 18 pelumba ini mereka perlu mencari kedudukan terbaik. Jadi 12 pelumba bermaksud 6 pelumba yang akan terkeluar. Voch, jentera Voch yang nampaknya semakin baik, terutamanya mampu untuk memberikan saingan dalam kategori Prom Cup ini. Kalau kita lihat kedudukan keseluruhan, jentera Voch yang terbaik ialah Harith Rosmaza, kedudukannya ke-7. Diikuti dengan Nur Ahmad Faris Nazrin di kedudukannya ke-8 secara keseluruhan selepas 9 pusingan. Yeah, the Voch has been an improving bike, hasn't it? In both the 150 class as well as the Prom Cup. But in the standard form, it's clear that the bike is more than capable to fight. We've seen both Harith and Hazak Rosmaza do wonders with it. So has Zaki Ahmad. Kita akan mulakan untuk saringan yang pertama, kumpulan A untuk Petronas Sprinter Prom Cup. 8 pusingan, kurang 30 saat akan bermula. Jadi 18 pelumba fokus. Perlombaan dalam kategori yang masih lagi sengit, masih lagi terbuka untuk mencari kejuaraan keseluruhan. Termasuklah Famin Abdul Muttalib yang bermula di petak pertama. Dia adalah pencabar kepada Amir Afiq dengan perbezaan 4 mata saja. Apapun keadaan cuaca yang semakin baik, Daniel? Yeah, it's getting a lot hotter than it was yesterday. Predictions for rain yesterday were completely wrong, so today looks even better than that. It looks like we're going to get nice dry weather all the way through. You can see the wind there, a nice breeze. It is warm in Johor, but it's not as hot as it was last season. Last season it was beltingly hot. It was just really extreme, but this weekend it's been quite pleasant, I must say. The weather being wonderful, although umbrellas still needed. It is quite sunny. Big thank you to all the fans who have come out to watch the early morning session with us today. Saya cakap terima kasih kepada peminat dan juga penyokong penonton yang hadir di sekitar Lita untuk kita menamatkan ataupun beraksi di perlombaan di Bandar Medini Iskandar Putri. Mereka kembali semula ke petak permulaan. 18 pelumba yang akan bersiap sedia untuk memastikan ini adalah peluang yang terakhir untuk mereka berada dalam perlombaan nanti. 18 pelumba, 12 saja yang akan layak beraksi dalam perlombaan nanti. 8 pusingan. Jadi kita akan melihat kemampuan kesemua 18 pelumba ini. Kita kembali kepada petak masing-masing, termasuk Syafiq Nazrul tadi 94 di barisan kedua, di petak yang keempat. Jadi ayo kita perhatikan pada menjamin Ang Beng Siang, Alif Aiman, 3 pelumba di hadapan. Siapa yang akan meluru terlebih dahulu untuk mendapatkan kedudukan terbaik
Kita lihat dalam satu kumpulan besar, tapi di bahagian kanan tadi yang meluru laju untuk mendapatkan selekor yang pertama. Saya Alif Aiman saya situ. Oh, Famin, ya. He got a great start off the line as always. Famin, when he starts from pole, he's always going to be strong on the opening lap itself. What Famin needs to do now is just not make any mistakes. He's going to get a bit of pressure into the second lap, but for now, Famin has a bit of room between himself and second place. Shafin Azrul trying to make a move there in the number 94. Behind him, Madamukris Sharum. It's a decent weekend for Madamukris. He's going to try to find the better position. Sohadi there had a good start of the line. Sohadi goes up into P5. So great start from Sohadi, who did not qualify well. He's already made up 3 positions in the first lap itself. Satu kumpulan besar di belakang yang perlu kita berikan perhatian, terutamanya perebutan untuk menempatkan di kalangan 12 pelumba yang akan sampai di lap yang terakhir. Itu yang lebih penting selain di hadapan ini, untuk mendapatkan catatan masa terbaik mereka. Jadi kita akan perhatikan 18 pelumba, ada 7 pusingan lagi, baru 1 pusingan. Ini dari awal lagi Famin tidak ada masalah untuk dia mendahului kumpulan besar ini. Alif Aiman, Ang Beng Siang, Syafiq sedikit ditolak kedudukan yang ke-6 seketika. Dan ini pula kelebat Hafi Nas. Masih ada peluang, tidaklah jurang ataupun gap yang terlalu besar di kalangan pendahulu ataupun pelumba di hadapan untuk Famin Abdul Muttalib. Alif Aiman di kedudukan yang kedua. Ini pula Suhaidi Al-Rahmat berada di pertengahan kumpulan. Zaki Ahmad and Sohadi had a great start. Madamukris has gone backwards. He's gone from P5 on the grid and he's dropped all the way down to P9 currently, and that's not what would have been desired. Madamukris. Right now, Alif Aiman trying to put the pressure on Famin. Famin's not able to run away. Previously in the previous few rounds, Famin was able to make that gap in the heat, but right now he's under pressure from Alif Aiman. Alif Aiman's trying to take advantage of this. He looks behind, see that there's a bit of room, so Alif Aiman can put in the work. Ang Beng Siang has kept very steady in 3rd place. This is great for Ang Beng Siang, number 20. The whole season he has been nowhere near the top 3, let alone the top 10. And now here he is, contesting for top 3 spots. Mendapatkan setup yang terbaik untuk berikan cabaran dan masih lagi konsisten di kalangan kumpulan hadapan. Walaupun ada sedikit gap, sedikit ketinggalan berbanding dengan 2 pelumba yang semakin laju, Famin Abdul Muttalib juga Alif Aiman. 3 pecahan kumpulan di hadapan ni masih ada peluang kerana ada 4 pusingan lagi. Jadi bahagian dalam cuba untuk lakukan satu Alif Aiman, dia tidak ada ruang. Barulah sampai Suhaidi Al-Rahmat dalam kumpulan yang ketiga. Jadi belakang Syafiq Nazrul, Hafinas. Ini dia kumpulan yang ketiga. Di kumpulan yang kedua sedikit ada pecahan Ang Beng Siang dan juga ada Rahmat Faris. Oh, jatuh. Sohadi's down. Sohadi's down again. Sayang, pelumba berpengalaman ini dia hilang kawalan sebelum dia terjatuh. Oh, terlepas peluang Suhaidi Al-Rahmat. Oh, kita lihat bagaimana ia That's what happened. Over the curbs. They're pushing a bit too hard through that section in this final round. But that is going to take Sohadi to a grand total of 5 rounds that he will not score points in. Sayang. He had a DNF in round 4, a DNF in round 5, a DNQ in round 6, DNQ in round 8. This will be DNQ number 3 of the season for him due to mistakes in the shootout. Yeah. He has managed to rejoin, so it's good to see that he's okay, but there's no way that he's going to contest. And yeah, you can see there as well. He's not, I think he's just going to make his way back into the pit lane. Oh, poor old Sohadi. Nasib baik, walaupun secara keseluruhannya dia masih lagi mampu untuk memberikan cabaran kepada pelumba lain dengan keseluruhan tempat yang keempat. Selepas 9 pusingan, sayang pelumba berpengalaman ini. Yeah, it breaks your heart when you see someone of such quality like Sohadi come back into racing at this level.
just when it looked all good this season, suddenly became a disaster story for Suhadi. But look at this now at the front between Famin and Alif Aiman. What's Alif Aiman going to do? Is Alif Aiman going to take it easy, or is he going to lunge on the inside and try to get pole position away from Famin? He's in a great position already. He'll be starting from the front row, but will he want more? Alif Aiman gets into the slipstream. Yellow flags there as they go into turn one. Something's happened along the way here, so Alif Aiman can't overtake that. Alif Aiman right on the tail on the final lap behind Famin. Where is the overtake going to happen? It looks like he's lining it up. They're going to go through the chicanes now. There's no opportunity to overtake here, but maybe you might just launch on the inside going right, but not this time round. It'll have to be the last turn. Dapat dia sentiasa mengekori di belakang Famin Abdul Talib. Alif Aiman, tapi dia tidak ada tindakan. Dia mengekori saja. Kita nampak dari reaksinya itu, nampak suara dia seolah mau kekal di tempat yang kedua. Tapi kita akan nantikan beberapa selekor lagi untuk mereka sampai. Dan kedudukan itu kekal, yang mana Famin Abdul Talib, Alif Aiman di kedudukan yang kedua. Barulah kumpulan yang kedua sampai. Rahman Faris Syafiq, orang Bengsian di kedudukan yang ke-6. Di belakang ada Muris Syarum. Famin once again first in the heat, but it wasn't that straightforward this time round. There was a bit of work for him to do. Nevertheless, Famin, another P1. That is what he needs to begin the challenge for the title. So here's the results for the Petronas Mam Cup in the heat for the A grouping. Famin Abdul Muttalib once again victorious in the heat, and in second place a very good challenge done by Alif Aiman. And third is Nur Ahmad Faris Nazreen. Fourth is Shafi Nasr Abdullah. Fifth is Anam Mukis Sharum. A good recovery after a difficult start. Ang Beng Xiang, unfortunately, he was contesting the top three, but nevertheless, it was a good pace all the way until the end. So P6 for him. Zaki Zamri had some issues with his bike, but managed to come home in 7th. Azrul Effendi Hadi in 8th. Now the final four for the final grid for the Petronas Mam Cup in 2025. Rajan Nazreen, Hafinas Muhammad Adli, Fazli Mahmoud and Mutaki Madin not making it on the grid for the final race of the season. Nur Fakrul Adam, Mawun Lun and Arsuresh Raja Manikab. And then of course, DNS for Muhammad Ashraf Haris. So Hadi Ali Rama, what a heartbreak, and Muhammad Amin Nordin somewhere along the way as well. Didn't manage to finish this race. With that said and done, we're going to head to a quick recap of what happened in the Petronas Mam Cup for the heat in the A grouping.
Terima kasih Maxis yang terus memeriahkan dan juga merancangkan lagi perlombaan Cubprix, terutamanya musim 2025. Terima kasih. Dan kita beralih kepada penaja-penaja, dipersilakan wakil dari Presa untuk naik ke pentas utama. Dipersilakan. Terima kasih Presa. Seterusnya penaja ketiga, berikan tepukan kepada RCB. Dipersilakan wakil dari RCB. Terima kasih Kak Lina, wakil dari RCB. Seterusnya kerancangan Cubprix juga berterusan dengan sokongan dari Uma Racing. Dipersilakan wakil Uma Racing untuk ke pentas utama. Handsome Abai. Terima kasih Uma Racing. Di bawah kumpulan yang sama MK Group. Penaja seterusnya dipersilakan Sofili, Mr. Alvin yang kaca. Jai dan Cik Jai. Baik, terima kasih Sofili. Sudah ARC dipersilakan Encik Jai. Terima kasih Encik Jai dari mewakili ARC. Dan untuk sesi yang pertama kita teruskan dengan penaja, dipersilakan wakil dari KYT. Kita minta wakil dari KYT, Jai juga. Alright, terima kasih kepada semua penaja-penaja. Kita minta semua wakil penaja untuk bergambar bersama dengan Cik Ron Hong sebagai kenang-kenangan. Terima kasih kita ucapkan sekali lagi. Kita berikan tepukan terima kasih untuk sesi yang pertama. Terima kasih kepada Maxis, terima kasih kepada Fresa, terima kasih kepada RCB, Uma Racing, Sofili, ARC dan juga KYT. Terima kasih. Terima kasih juga diucapkan kepada Cik Ron Hong dengan promosi CV Mutual. Dan kita harap kerjasama dari semua pelajar akan berterusan, terutama untuk musim akan datang, musim 2026.
Ini pula adalah pelumba-pelumba yang akan memberikan saingan untuk kategori kumpulan B untuk Prom Cup. Peta pertama Amirul Afiq adalah pencabar untuk pendahulu. Syafiq Ashraf peta 2. 3 Amir Ashraf Muhammad Azman. In P4, Masyamal Akmal Jamaluddin. P5, Sani Irfan Safrizan. P6, Zulhilmi Yazid. Dan seterusnya barisan ketiga Haris Ruzmaza peta 7. 8 Kuzaini Mahmud. 9 Kanafi Kamarudin. P10 is Muhammad Danish Hakimi Mahadi. 11th is Muhammad Yus Daniel Hakim Muhammad Fairuz. 12th is Muhammad Fakrul Nabil Khairul Anwar. Dan seterusnya Muhammad Afiq Hilman Anan iaitu peta 13. 14 Danish Fitri Aimizam. 15 Khairul Zawir Khairul Fauzi. And in row 6, Ng Wei Shang in P16, and 17th is Fakrul Fikri Abdullah. Sama sebagaimana kumpulan A, kumpulan B juga 12 pelumba saja yang akan layak beraksi dalam perlombaan nanti untuk Prom Cup. Jadi kumpulan yang kedua, kumpulan B ini, kita mau melihat Amirul Afiq yang akan terus mencari permulaan di barisan hadapan dalam perlombaan nanti, kerana dia sedar bahawa Fahmi Abdul Muttalib adalah pencabar yang menamatkan perlombaan di tempat yang pertama tadi, dan mereka ini adalah pencabar untuk juara keseluruhan. Jadi dibezakan 4 mata saja menuju perlombaan nanti. Fakrul Fikri nombor 7 yang berada sedikit ke belakang di barisan belakang nanti dalam perlombaan. Antara kategori yang sentiasa memeriahkan saingan Cubprix ialah kategori ini, kategori Petronas Pintar Prom Cup, yang disertai oleh ramai pelumba-pelumba yang bergerak secara independen dan juga bersama dengan pasukan masing-masing. Setakat ini sudah ada 46 pelumba yang telah berlumba selepas 9 pusingan, walaupun ada beberapa pelumba bertukar ataupun tidak bersama sepenuhnya. Tetapi inilah platform kepada peminat ataupun pelumba-pelumba yang masih bergiat aktif. Setelah selamat lap, mereka kembali semula ke grid. Seventeen riders in the B grouping for the Petronas Mam Pro Cup. 12 riders to be selected for the final 24 grid slots. We have our first 12 from the A grouping. Now to find the balance to make up 24 riders for the final race of the Petronas Mam Pro Cup later on this evening. Green flag is waved behind. 6 red lights on, and they are off. And it's a bit of a bouncy stunt from a lot of the riders at the front. Amir Ashraf gets a whole shot. Amirul Afiq right behind him. Shafiq Ashraf. Oh, Amirul Afiq tries to go from the outside. Didn't make it. Shafiq Ashraf tries to take advantage as well, but not too close enough. Shafiq Ashraf now on the inside of Amirul Afiq, and he still wasn't able to be as late as Amirul Afiq into the second turn. Amirul Afiq now through the chicanes, tries to hunt down Amir Ashraf. Permulaan agresif, dua pelumba di hadapan, Amirul Afiq dan juga Amir Ashraf yang mendahului seketika. Tidak ketinggalan juga Syamil Akmal yang cepat ataupun bergerak pantas untuk mengambil hole shot sekuai pertama. Dia bermula di barisan yang kedua, tapi kini dia berada di belakang Amirul Afiq. Terlihat begitu rapat, begitu juga di belakangnya masih lagi ramai pelumba-pelumba yang mengikuti rapat. Satu barisan yang panjang di awal ini, tetapi ia diketuai oleh Amir Ashraf yang sampai, yang mengetuai di lap yang pertama. Dari bahagian dalam, bahagian luar cuba untuk melepasi, tak lepas untuk Amirul Afiq, kekal untuk Amir Ashraf. Nombor tadi perak Amir Ashraf. Musim ini keseluruhan di kedudukan yang ke-9. Pencapaian terbaiknya adalah kemenangan di pusingan yang pertama. Tapi selepas itu sukar untuk dia mengekalkan momentum itu, termasuklah pusingan terakhir pusingan 9 lalu. Dia tidak menamatkan perlombaan, tapi peluang di pusingan terakhir kita lihat Amir bermula dengan cukup baik untuk peringkat saringan ini. Dia mahu masih kekal untuk mendahului dua pusingan yang pertama. Dia sampai dengan mendahului. Kita lihat, walaupun ada reaksi, terlanggar dari bahagian dalam Shafiq Ashraf. Zulhami Yazid as well. I think effectively that's them out. They will not make the final spots in the grid.
Oh, that's what happened. Shafi Ashraf just got too brave, way too brave. He just set the fastest lap and there was just no room at all to make a move, but he still tried to force it. Oh, that's unfortunate. Both Zulhimi Yazid and Shafi Ashraf will be out of the final grids for the final race of the season. At this point, Ng Wei Shang now has the opportunity to qualify just 2 more places above him, and he does make it. And Fakrul Fikri Abdullah as well does have an opportunity now to try and catch up some places. For now, at the front, Amir Al-Afiq goes side by side with Amir Ashraf, who's going to get the shots into the braking zone, but Amir Ashraf just has that extra drive out of the turn. Oh, this is going to be quite the battle now. Ahmad Syamil Akmal as well, right behind the pair of them. 3 pelumba ini konsisten dari awal perlumbaan lagi dan kedudukan ini tidak berubah. Walaupun mereka bermula di petak yang berlainan, terutama diketuai oleh Amir Al-Afiq, tetapi posisi ini kekal untuk Amir Ashraf seketika. Di kedudukan yang kedua Amir Al-Afiq dan barulah Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin di kedudukan yang ketiga. Pecahan ini sudah pun nampak antara 3 pelumba di hadapan ini untuk meninggalkan 2 pelumba di kedudukan yang keempat dan juga kelima. Sani Irfan dan juga Kanafi yang berebut untuk kedudukan 4 dan juga 5. Tetapi persaingan di kalangan 3 pelumba di bahagian dalam juga belum ada ruang untuk Amir Al-Afiq yang mana sentiasa ditutup oleh Amir Ashraf. Dan seketika sedikit ketinggalan Ahmad Syamil di tempat yang ketiga, tapi masih lagi dalam kumpulan yang sama. Kelompok utama di hadapan sempat menoleh ke belakang Amir Al-Afiq. Ada 4 pusingan, dia perlu melihat di manakah ataupun selekor manakah yang terbaik untuk dia nak memintas Amir Ashraf. Kerana setakat ini Amir masih lagi kekal fokus, dia tidak terganggu dengan saingan dan juga cabaran Amir Al-Afiq di tempat yang kedua. Dekat sampai satu lagi pusingan yang kelima, bermaksud 3 pusingan saja lagi yang tinggal. It's not much Amir Al-Afiq can do. Every time he tries, Amir Ashraf will just get the better exit. He's lighter and he can tuck in easier. Amir Ashraf is riding a good race here. It's been pretty smooth, but will the pressure crack in for the final couple of laps? Amir Al-Afiq going with everything that he can. He wants a good starting position because remember, the gap is only 4 points between Amir Al-Afiq and Famin. The goal is to win, and he knows that Famin will have really good pace going into this round. Lihat pecahan yang berlaku dari Sani Irfan dan juga Syamil Akmal. Yang perubahan kedudukan mereka seketika, tapi dia dapat di bahagian dalam. Oh, lepas kali ini untuk Amir Al-Afiq. Begitu cantik dia mengambil selekoh untuk melabasi Amir Ashraf. Dan sekaligus juga ketinggalan semakin jauh, yang itu Syamil yang berada di belakang kedudukan yang keempat. Bijak tindakan Amir Al-Afiq. Oh, Amir Ashraf so close to making an error that he needs to calm down now. Amir Al-Afiq's already checked out. There's no way that he's going to catch him. He needs to relax now and keep that second place. Amir Al-Afiq, once he made that brave move, he's just checking out straight away. He wants to pull a gap instantly. So Amir Al-Afiq, clearly he has the extra pace to run with this. And Amir Al-Afiq, job number 1 done. Move up into P1, qualify on pole position. Look at the gap that Amir Al-Afiq has already put. Oh, and on move on the inside, Syamil Akmal. Oh, but bite to back Kanafi. Lepas Syamil menutup ruang. Ini adalah pusingan yang terakhir yang akan menamatkan sesi saringan ini. Amir Al-Afiq selepas dia memintas Amir Ashraf, dia semakin selesa dia dapat dan meninggalkan Amir Ashraf. Kita lihat pecahan dan juga gap di antara Amir Ashraf dan juga pendahulu Amir Al-Afiq. Amir Al-Afiq akan sampai dengan sektor pertama dia terpelantas dan pastinya dia akan mengekalkan kedudukan ini untuk bermula ataupun mengetuai dalam kumpulan yang kedua. Jadi Amir Al-Afiq, Amir Ashraf, Sani Irfan tempat yang ketiga, Syamil tempat keempat yang baru sampai, diikuti dengan Kanafi Kamarudin, Haris Rosmaza kedudukan yang keenam. So that's mission number 1 done for Amir Al-Afiq. Get back in the best position possible from his side. And now the real job begins, preparation for the final race. 4 points, the gap between Amir Al-Afiq and Famin Abdul Muttalib. Both of them P1 in their respective groups. Who will come out on top as a champion for the Petronas Mam Malaysian Cup in 2025?
Confirmation of results for the Petronas Mam Cup Heat B. Amir Lafiq Ahmad Solik in number 1, Amir Ashraf in P2, P3 Sani Irfan Safrizan, P4 Amir Shamil Akmal, 5th is Kanafi Kamaruddin, 6th Harith Rosmaza, 7th is Dennis Hakimi Mahadi, 8th Fakrul Nabil Khairul Anwar. Mama Yus Daniel Hakim Mama Farus in 9th, 10th Kozaini Mahmud, 11th Danish Fitri Aimizam, 12th is Muhammad Afiq Hilman. That's your top 12 that will make it to the final grid. Harold Zamir, Harold Fazi in 13th, Ng Wei Sheng in 14th, both of them not making it for the final grid. Zuhim Yazid in 15th. Fakrul Fikri Abdullah in 16th and Shafi Ashraf as well. 17th won't be on the grid for the final race of the season. We're going to have to do a quick recap of what happened in the heat for the B for the Petronas Mam Cup. In the final round at Iskandar Putri Johor for the 2025 season of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix.
CB1-5 shootout time. The 10 riders we're looking at for the top 10 grid spots. Adi Putra Sukarno, Arif Haris Haswat, Khairi Ashraf, Akil Dennis, Shamil Amshar, Akif Abdullah, Izam Iqmal, Farah Hakimi, Farish Iqmal and Arash Tsunami. The 10 riders, the 10 best from qualifying. Now they're here to battle it out for the final top 10 spots. Arash Tsunami, the first to put in a fast time of a 45.834. Tsunami has been in such good form for the past 3 rounds. Tsunami now besting his time to a 45.034. That's what happened just early on for Izam Iqmal. Again, Izam just looking uncomfortable on the bike. He's just unable to capitalize properly with the position he's been getting. And it's a big shame for Izam if he's struggling now. This time around, no mistake there. You can see that he's unable to swing the bike out as wide as he wants. 44.511 is the benchmark that was set by Adi Putra Sukarno yesterday. We're still waiting for Adi to show up to the top. Yeah, he's up there, just not comfortable. He's going to head out now. Adi Putra just sets the fastest sector 1. Expect Adi to jump to the top very soon. Arash, another best lap from him, 44.923. That's Adi Putra Sukarno with a bit of slipstream. He's going to get a nice one. There we go, 44.771 for Adi Putra Sukarno. He has the best time of the weekend, and now he has the second best time as well. Whatever has happened to Adi Putra in the past month or two has really worked well. This is looking a lot more like it for Adi Putra Sukarno. He's looking like the rider that we remember, the fearless competitor from the One Make Championships. This lap, Sector 1's not looking too impressive, so let's see what happens as he comes across Sector 2. This is Adi at his finest. Arash Tsunami there, another one who's been on fire form. Both of these riders made headlines when they were in the One Make Championships. Arash Tsunami on this occasion, Sector 1, again, not too impressive. It is a lot hotter out there than it was yesterday, and we're not expecting rain anytime today. Should have dry weather all the way through. Expected to be cloudy, but we're getting sunny weather, so it looks like that's how it's going to stay for quite a while. Arash comes across the line this time with a 45.0. It won't be enough. Arif Haris Aswad has just set the fastest second sector, so he's up into P4. Shamil Amshar, championship contender, is in 5th. The championship leader is in 7th. The gap is only 24 points. It is at a large 24 points. But you can never say never in racing. Izam is looking uncomfortable on the bike. But as this has commenced, Hari Ashraf has gone to the top with a 44.672. Wira at the end of the season showing up once again. And as it stands with 4 minutes and a bit remaining, Hari Ashraf and Wira are on provisional pole. Adi Putra Sukarno is going to have to try and chase this one back. He's been unable to improve on his time. Hari Ashraf goes up in Sector 1. He's getting faster now with Farish Iqmal right behind him. A bit of a mistake there for Hari. Oh, looks like he's backing off of this one. That is unfortunate because that was a good lap coming in for Hari. Farah Hakimi now making some improvements in P10. Farish Iqmal goes up into P6. Hari has come back into pit lane by the looks of things. Izam Iqmal now goes up into P6, so Izam finding his rhythm a little bit. Still not going to be enough, but he is ahead of Shamil Amshar. Again, Izam and CKJ just struggling to get into those top spots.
for the past couple of rounds, and a big shake of the head for Izam. Something that he wasn't too happy with over there. And again, around the chicane, it just looks so uncomfortable for Izam. He doesn't look like he's riding there with confidence. Another shake of the head for Izam. What's going on in the helmet? Oh, it's a big crash. While we wait for an update on what just happened, Izam Iqbal now is continuing on forwards. Izam Iqbal right now, we're not getting any sector times. Only for Izam Iqbal, I think there's a problem with the transponder for Izam. Adiputra just set the fastest sector 1. Oh, Arashilami going right on the limit there. Right on the edge of the available room. Adiputra, he's going to set in the fast one now. The fastest sector 1 has been done by Adiputra Sukarno. Oh, Adi's gone down. He's taken one of the SDKs with him. That would be Adi Haris Aswat. Oh. Looks at Adi Haris Aswat. He's a bit winded. Adi's back on his bike. So Adi, what looked like about to be a really fast step for him, he's unlucky there. You see the airbag took the grunt of the impact, but good to see Adi walking away from this one. Will have had the wind knocked out of him. So Adiputra, the dream pole position won't happen, but nevertheless still in a great spot on the grid. Looks like we don't have really many riders pushing on forwards. The last improvements in sectors were Arifat Saswan and Adiputra, who just went down. Akif Abdullah yesterday had a decent run in qualifying, but in the shootout right now, best is P9 that's looking for Akif. Is unable, maybe the weather just being a disturbance to Akif's setup. Good effort as well from Michael Denish with Castrol Power 1 Honda UZ Racing. Again this season, Castrol Power 1 has been looking good again. Checker flag is out and no one's really improving much. Akif is improving though through sector 1, so is Michael Denish. What's it going to be when they come across the line? Looks like a bit of frustrations there ahead. They come across the line, yeah, no one's really gone up any position, so Shamal Hamsha did get P4, Izam Iqbal down in P6. So that's said and done. This is the results for the CB1-5 shootout. Hani Ashraf first, front pole, Adiputra second, Arish Lami third, Shamal Hamsha fourth, Adib Haris Hazwat fifth, Izam Iqbal sixth, seventh Fadi Hakimi, eighth Fadi Shikmal. 9th is Akif Abdullah, and in 10th is Akil Denish Zaman Hadi. We're going to head to a quick recap, and we'll be back right after this with more action from Iskandar Putri, Johor. Cubprix. Jadi sekali lagi Encik Ron Hall, pengarah promosi CV bercerita berada di atas pentas. Baik.
Baik, kita nak mulakan, kita nak teruskan dengan penaja-penaja. Jadi kita nak persilakan wakil dari Cardinals untuk naik ke pentas. Di manakah wakil dari Cardinals? Baik, terima kasih kita ucapkan kepada penaja kita Cardinals. Jadi seterusnya kita nak persilakan wakil dari Red Bull. Terima kasih Red Bull yang turut bersama dengan keluarga Cubprix. Terima kasih seterusnya diminta wakil dari Ranger Rimau. Terima kasih kepada Ranger Rimau sekali lagi. Dan penaja berikutnya, kita ucapkan terima kasih dan persilakan wakil naik ke pentas dari Perkeso. Terima kasih Perkeso. Untuk musim 2025, mereka juga turut mengadakan untuk kendalian ataupun program jadi safety bersama dengan keluarga Cubprix. Terima kasih Perkeso. Seterusnya, penaja berikutnya dipersilakan wakil dari Samurai. Terima kasih sekali lagi untuk Samurai. Ini antara penaja-penaja, banyak penaja-penaja bersama kita. Dan seterusnya, kita dah minta wakil dari KYP, Abang Isham. Baik, terima kasih sekali lagi kepada semua penaja-penaja. Dan kita nak minta semua wakil dari penaja yang berada di atas pentas utama untuk bergambar bersama dengan Encik Ron Hong. Jadi sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, ini sebahagian penaja-penaja yang bersama dengan kita yang berada di atas pentas, wakil-wakil dari Cardinals, KYP, Red Bull, Ranger Rimau, Perkeso dan juga Samurai. Khairi, tahniah akhirnya untuk perlumbaan home race ni kan berjaya melakukan syaratan masuk yang terpantas dan bermula di petak yang pertama. Agak lama juga Khairi tak ada kat depan, so macam mana untuk perlumbaan akhir bagi musim ini Khairi? Syukur Alhamdulillah. Ni salah satu orang kata try hometown saya lah. Macam mana pun saya akan cuba juga untuk try jejak kat podium sebab sekian lama. Dan Alhamdulillah tim pun dah banyak improve dari segi motor semua. Dan apa pun tengok petang ni lah, akan cuba yang terbaik lah. Alright, terima kasih Khairi dan all the best. Jadi kita akan bersama dengan Izam Ikmal, di mana Izam ini adalah perlumbaan yang sangat penting untuk Izam. Hanya satu mata saja Izam perlukan untuk bergelar juara keseluruhan. Izam, perlumbaan yang sangat penting, perlumbaan akhir bagi musim ini dan juga perlumbaan yang sangat penting untuk Izam. Satu mata saja Izam, tapi semalam kita nampak 3 kali Izam jatuh setiap sesi. Jadi macam mana Izam untuk perlumbaan akhir ni? Apa strategi dengan Syamil yang mengejar dari belakang? So pada race kali ni agak pressure sedikit sebabkan family saya yang datang dari jauh support, bukannya family kecil saya tapi big family. So pada practice saya agak struggle dengan baik setup. So kita pun mencari rhythm untuk race kali ni. Pada masa yang sama, sekarang kita bukan bersaing dengan satu orang. Walaupun saya championship leader bersaing dengan Syamil, kita bersaing dengan semua orang sekarang yang berada di atas, sangat laju. So semua rider nak menang. Saya pun juga ingin kemenangan dekat sini, tapi kalau mengambil risiko yang lebih tinggi, saya akan stay lah dalam kelompok top 10 saja. So ya, kita nantikan race. Terima kasih Izam, all the best. Jadi kepada anda semua jangan ke mana-mana kerana selepas ini pun penting juga. Ini adalah penentuan petak bagi perlumbaan CP150, petak pertama hingga petak yang ke-10 CP150 Super Bowl. Sama.
Baik, kita nak teruskan. Ini adalah sesi yang paling penting, iaitu CP15 untuk Super Bowl. 10 pelumba yang keluar seorang demi seorang untuk memburu catatan masa terbaik untuk merebut grid petak permulaan 1 hingga 10. Yang mana kita mulakan dengan pelumba yang pertama ini, jentera 61, pelumba dari Honda SMO UZ Racing, iaitu Syarul Shazras Syarul Yuzi. Dia mewakili pasukan Syarul Yuzi bersama dengan seorang lagi pelumba muda dalam Super Bowl, iaitu Darwish, selepas Azroy terpaksa melupakan perlumbaan di pusingan yang terakhir. Jadi bermula untuk Syarul Shazras untuk dia menuju di sektor yang pertama dengan 21.595 saat, tetapi untuk melengkapkan 4 lagi selekoh untuk memastikan dia bermula ataupun mendapatkan catatan masa terpantas. Ada 9 pelumba lagi yang akan merebut dan juga mencari catatan masa terpantas sebagaimana Shazras. Kita akan perhatikan catatan masa untuk pelumba yang pertama ini, dia akan sampai. Untuk catatan masa yang pertama menerusi 43.888 saat dari Shazras. Semalam 43.403. Itu adalah dalam kelayakan untuk dia menempatkan di kalangan 10 pelumba. Jadi pelumba yang pertama untuk Super Bowl menerusi Syarul Shazras dengan 43.888 saat. And up next is Ahmad Darwish, Ahmad Tahir for UZ Racing. And right now it's going to be an interesting one. Shaz, as you can see, he lost time in the second sector. And right now it's up to Darwish to try and best his teammates' time. Both of them performing very well this weekend. Matter of fact, in the whole season for the UZ team, all 3 riders have done exceptionally well, so it's going to be good to see what they do next season. For now, here comes Darwish. Green flag indicating his lap time has begun. Into turn 1 goes Ahmad Darwish, Ahmad Tahir. It's clean so far, a nice wide exit to try and get that extra rolling speed in. Into the second turn and into the chicanes now goes Darwish, Ahmad Tahir. Nice clean run through there, it looks very neat. It's not aggressive, oh, it's close in sector 1. Can he make up some time in sector 2? Let's follow Darwish now as he has just 1 turn remaining, exiting really wide. There goes Darwish into the final turn. Now he comes. Will he go faster than Shazras, his teammate? And across the line, what's it going to be for Darwish? Oh, it's not going to be enough. It's a 43.9. 6-4 for Ahmad Darwish, Ahmad Tahir. So both UZ riders decent in Super Bowl, but I don't think it's going to be just enough. Right now, Shaz has scored some provisional first. What will the rest have to respond with? Dua pelumba dari pasukan Honda SMO UZ Racing telah pun selesai, tapi ia masih lagi diketuai oleh Shazras dengan 43.888 saat. Dan seterusnya seorang lagi pelumba yang berpengalaman berada di Lita untuk waktu ini, untuk warm up lap sebelum dia akan melengkapkan 7 selekoh untuk satu pass lap. Pelumba dari pasukan Maestro SCK Honda Racing Team, Helmi Azman, jentera 32. Semalam dalam kelayakan dia mencatatkan 43.322 saat. Helmi sepanjang musim ini agak mencabar untuk prestasinya yang ada naik turunnya. Helmi di kedudukan yang ke-7 secara keseluruhan, capaian terbaik di pusingan yang kedua bila dia menamatkan perlumbaan di kedudukan yang ketiga. Tapi selepas itu dia tidak menamatkan perlumbaan di pusingan yang ketiga. Namun apapun di saat ini telah pun bermula cabaran untuk Helmi Azman. Dia mencari catatan masa yang lebih baik dari 43.888 saat, iaitu menerusi catatan masa Shazras. Segmen pertama dia ada masalah untuk Helmi. Dia sedang memberikan tumpuan sepenuhnya untuk berbaki di sektor yang pertama. Catatannya agak baik dengan 21.492. Jadi dia berpeluang untuk mengatasi catatan masa Shazras. Jadi dia semakin menghampiri untuk kita lihat catatan masa Helmi. Dia akan tiba di satu lagi selekoh.
Masih lagi dalam kedudukan dan juga peluang untuk memperbaiki tata masa. Jadi 43.819. 43.819 itu catatan masa yang lebih baik. Terpantas untuk menindakkan Syarul Shazras seketika dengan perbezaan 0.069 saat untuk Helmi mengambil alih selaku pendahulu. 3 pelumba pada awalnya Shazras dan kini milik Helmi Azman. Shazras not a bad time at all for Helmi Azman. He puts himself on provisional pole, just slightly ahead of Shazras. Now it's Idul Fitri Mahadi to try and put his bike into a good position for the final race of the season. The Wawapang team in CP150 have been improving this season. It's been gradual, but you can see that they've taken the right steps forward. Idul Fitri as well, looking more and more like top contender in the CP150 class. And now the time against Idul Fitri Mahadi. Here at Iskandar Putri in Johor, can Idul Fitri find some form of success with Wawapang around turn 1? It's looking nice and aggressive for Idul Fitri into turn 2 now, and then the chicane comes along. It's going to slice right through. See through there, watching on as his rider tackles through the chicanes. Oh, it's not quick through turn 1 into 4 for Idul Fitri there. He's lost a lot of time. He'll be lucky to get anywhere into the current top 3. 4/10 he's down. Idul Fitri now around the last turn. Has he made any mega improvement through sector 2? That's really wide, just brushing past the airbag across the line. 44.2, yeah. There's way too much time gone in sector 1. Sector 2 was decent, however. Oh, so unfortunate for Idul Fitri Mahadi. And bizarre because he's been quick all weekend, especially. Seorang lagi pelumba dari pasukan Jetron Yamaha Wawapang Racing Team. Jarang-jarang kita melihat kelebat pelumba ini. Central 68 untuk Faris Hafiz Sabdur Rahman untuk berada di kalangan 10 pelumba yang melayakkan dia beraksi di Superpole tetapi di laman sendiri di negeri kelahirannya, iaitu Faris Hafiz. Sebentar nanti kita akan lihat. Namun apapun catatan masa oleh Helmi Azman masih lagi meletakkan dia selaku terpantas 43.819. Kita berbalik kepada pelumba Faris Hafiz yang menunjukkan persembahan yang bertenaga di negeri kelahirannya, iaitu di Johor, terutama di Iskandar Putri ini, untuk berada di kedudukan yang kelima berdasarkan catatan masa dalam kelayakan 43.255. Jadi yang penting ialah sesi ini untuk dia memulakan 7 selekoh yang perlu dia lepasi di sektor yang pertama. Sektor yang pertama juga penting untuk 4 sektor pertama. Kita nak lihat sama ada dia dalam kedudukan ataupun berpotensi untuk mengatasi catatan masa Helmi Azman 43.819. 2 selekoh dia mesti chicken di sektor yang ketiga. Jadi sampai untuk melengkapkan sektor yang pertama. Okey, taklah begitu baik untuk kedudukan ataupun mengatasi Helmi Azman. Agak sukar selepas sektor yang pertama dengan 21.844. Kalau ikut mungkin dia berpeluang hanya di kedudukan yang keempat. Tapi apapun, dia masih berbaki di selekoh menuju penghujung untuk tiba dengan catatan masa oleh Faris Hafiz dengan 44.329, hanyalah di kedudukan yang kelima. Oh sayang, sektor yang pertama yang tidak begitu konsisten. Itu juga berbaki sektor yang kedua di 3 sekuen terakhir. Jadi Faris Hafiz terpaksa akur untuk berada di belakang rakannya Idul Fitri di kedudukan yang kelima dengan catatan masa 44.329. Bermaksud Helmi Azman masih kekal selaku terpantas 43.819. Yeah, bizarre for both Wawapang bikes. They really missed the mark. Between the Hondas it was close, but they just haven't been able to set any time that's close enough. And now it's Faiz Zekri Sabri, someone who's been actually really consistent this season, always showing up in Super Bowls. And he's had some decent performances all throughout. What does he have for us in the final round? Will Faiz Zekri find
away to contest the podium spots once again. The team is happy with the progress, you can imagine. It's been a good step-by-step approach by ATAS, AHM Motorsports. AHM coming back strong like this is what we want to see. We want to see more teams able to compete at the top. And here he comes now, Faizekri. Always calculated, always strong. And he begins his flying lap now as he crosses the green flag into turn 1, drops a couple of gears. It's looking neat so far, it's clean from Faizekri. Remember the Hondas as well at the top right now, they looked very neat going through turn 1, into turn 2 as well. Faizekri keeping his line very nice and tidy through the chicanes, nothing dramatic for Faiz. What's that sector 1 looking like? 0.1, it's not bad. It's not bad at all for Faizekri, it's provisional P3 right now. If we just take the sector 1 times into account. Faizekri now down the straight. Only one turn left by Faizekri Sabri. Grabs the rear brakes a little bit and he exits really wide, but it looks aggressive and nice. What's going to be across the line for Faizekri Sabri? 43.815. Faizekri Sabri goes provisional P1. And you can see the celebrations there. Arashinami as well, watching on and clapping. They are happy with that. 0.004 ahead of Helmi Osman. 4 thousandths of a second ahead of Helmi Osman. That is so close. Oh, not a bad Super Bowl today for Faizekri at all. But we still have 4 more riders to go out on the track. And here's the first one. Kita beralih kepada pelumba yang ke-7, 87 dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Moto, iaitu Nazrul Izzat. Pelumba yang terpaksa melupakan perlombaan di Pusingan yang ke-9 lalu sebabkan masalah kecederaan, namun dia kembali semula untuk melengkapkan pusingan terakhir di pusingan yang ke-10. Nazrul Izzat dengan di peringkat kelayakan dia mencatatkan 43.111 saat. Catatan itu agak baik sebenarnya selepas berehat satu pusingan. Jadi dia memburu untuk mendapatkan catatan masa terbaik. Seketika boleh menarik nafas lega Faizekri 43.815, tetapi ia pasti akan dicabar oleh pelumba ini terlebih dahulu yang akan memulakan. Telah pun bermula untuk selekoh yang pertama Nazrul Izzat. Sektor yang pertama adalah penting untuk setiap pelumba dalam 4 sektor yang pertama. Sektor yang kedua Nazrul Izzat tidak ada masalah. Masih lagi dalam kedudukan yang berpeluang untuk dia mencabar 43.815. Jadi kita lihat di sektor yang pertama 21.334. Catatan masa yang baik daripada Nazrul Izzat. Jadi dia berpeluang. Dia berpeluang untuk mendaki, untuk menolak Faizekri. Jadi kita akan lihat berbaki dengan 2 selekor. Selekor yang terakhir Nazrul Izzat masih lagi dalam kedudukan terbaik untuk dia mendahului seketika Nazrul Izzat dengan catatan rasminya 43.329 saat. Bermaksud dia adalah terpantas. Dia mengatasi Faizekri dengan perbezaan 0.486 saat. Lebih pantas dan lebih besar jurang di antara Faiz dan juga Helmi sebentar tadi. Jadi terbaru, terpantas ialah 43.329 menerusi Nazrul Izzat. What a job from Nazrul Izzat. He's just come back from a broken collarbone and a fractured shoulder blade. And he's already topped Super 4 for now. Provisional P1 for Nazrul Izzat. Now it's his teammate, Kasma Daniel, on home soil in Johor. What can Kasma do for us today in Super Bowl? Will he get P1 on the grid? The championship is out of question. Afif has sealed the deal. But can Kasma find some late glory in 2025 to at least put a nice cherry on top after a difficult 2025? He comes now for his warm-up lap. Just 1 turn remaining and the green flag will indicate that his lap time will have begun. Here is Kasma Daniel now. And across the line he begins his flying lap into turn 1. What's he looking for? Kasma drops 3 gears, controls that bike. The bike is a bit of a chatter there. Mid-turn for Kasma Daniel. Into the second turn now for Kasma. Will he have lost a bit of time with that chatter? Or will it be all good and easy for Kasma through the chicane? Into the left-hander now goes Kasma. Is it going to be enough through sector 1? Ooh, it's close. It's close. It's just under a tenth for Kasma. 2 turns remaining for Kasma Daniel's Super Bowl lap in Johor at Iskandar Putri. The number 27 for Maju Moto now comes down into the last turn.
He needs a strong second sector now. Oh, plenty of chatter. Oh, how's he kept that on? Oh, that was close for Kasma. Across the line, it's not going to be that much faster. 43.5. It's close, but the amount of chatter Kasma went through there, it's amazing he kept the bike upright. Well, what a good effort from Kasma. Provisional P2. Oh, not a bad outing for Majimoto so far. Provisional P1 and P2, but we have two CKJ racing bikes coming up right after this, and we know what Akid and Afif can deliver. Here's just another look at the chatter at the last turn. Look at the bike. It was trying to absorb everything, and right there, it looks like Kasma was losing it. Somehow, he managed to save it. Semakin mendebarkan menuju dua pelumba terakhir. Perebutan di antara dua pasukan. Pelumba-pelumba dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Majimoto dan juga Petronas Sprinter Yamaha CKJ Racing. Selepas dua pelumba Nazirul Izzat dan juga Kasma yang kini mendahului. Nazirul Izzat terutamanya 43.329 dan kini catatan masa itu akan dicabar oleh Akid Aziz. Dalam warm up lap, Akid dalam kelayakan dalam sesi di hari yang pertama konsisten bersama dengan Afif, dan juga persaingan itu konsisten juga bersama dengan pelumba-pelumba dari Majimoto, terutamanya Nazirul Izzat dan juga Kasma. Jadi persaingan itu akan berterusan, terutamanya apabila Akid ini bermula dengan 7 lap. Kita akan perhatikan untuk dia sampai di sektor yang pertama. Sektor yang pertama itu menarik untuk kita melihat gambaran Akid, sama dia berkemampuan untuk mencabar Nazirul Izzat, mencabar Kasma Dini, ataupun sebaliknya. Berdasarkan prestasi sehari yang pertama, Akid berpeluang dengan persembahan catatan masa 42.938. Tapi itu dalam kelayakan, namun sekarang ni dia bergerak solo. Jadi kita perhatikan dua selekoh yang akan dilepasi oleh lomba ini. Akid nampak bersahaja saja untuk dia sampai nanti di sektor yang pertama. Taklah begitu baik daripada Akid, tapi kita akan perhatikan nanti bagaimana catatan masa daripada Akid untuk dia melonjak, untuk dia berada di kedudukan yang kedua. Bermaksud, oh, walaupun nampak reaksinya agak bersahaja, tetapi Akid berjaya untuk berada di kedudukan kedua terpantas. Ketinggalan hanyalah 0.155 saat saja di belakang Nazirul Izzat. Semakin menarik persaingan, tetapi kedudukan Nazirul Izzat itu kekal lagi. Akid Aziz, it didn't look like a push lap from him, but he did manage P2. Now it's Afif Rahman, the champion. He's taking that extra time to get some heat into his tires now. For Afif, the championship is done. 2025 has been exactly what he wanted, and he comes across the line. Apologies, I got that wrong. He's not across the line. It looked like the straight for a second there. It's still his warm-up lap. That was just his out lap from pit lane. But yes, championship done. That is done and dusted. The undisputed most titles in the Premier Class, most victories in the Premier Class in Cubprix. Afif Rahman and CKJ have had such a great run for the past few seasons. And here he comes now. Green flag indicates Afif's lap has started. Into turn 1 goes Afif Rahman. His teammate already ready in P2. Will it be two CKJ bikes on the front row of the grid? Majimoto currently occupies first and third. Run in the second turn, Afif's bike looks planted. It doesn't look like it's having any issues with chatters. And oh, a bit of a moment there from the front for Afif. He was just really putting in that rolling speed. It's not faster than Nazirul through sector 1. Will Nazirul remain on pole position coming back from injury? After just a month and a half, Afif Rahman, the champion, goes into the last turn. Mega chatter, but he keeps it planted. When in doubt, he gasses it out. Across the line, he goes first. 43.173. Oh, Afif Rahman, stop that. Every time we thought that someone else might be able to qualify ahead of him, he responds with P1.
Afif Rahman and CKJ Racing in P1, Nazrul Izzat and Majmoto in P2, Arkid Aziz with CKJ Racing in P3. That is your front row for the final race, the final CP150 race of 2025. Kasma Daniel and Home Soil in P4, Faiz Zachary P5, Helmi Asman 6, 7th is Shahrul Shazras, 8th is Ahmad Darwish. 9th is Idul Fitri Mahadi, and completing the top 10, Faris Hafiz Abdul Rahman. The final Super Bowl has been done for 2025. We're going to head to a short break, and after this, we begin racing in Iskandar Putri in Johor for the final round of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix in 2025. Afif bermula di petak yang pertama untuk perlumbaan akhir ni. Afif, kita katakan Afif memang tak payah fikir pasal championship point lah, tapi untuk perlumbaan akhir ni macam mana, adakah kekal untuk memegang rekod pemenang pelumba yang paling banyak? Okey, first kali syukur Alhamdulillah masih dapat pole pada last race pada hari ini. Apa pun memang saya tak jangka saya boleh pole sebab biasanya saya kalau keluar last kali saya rasa tergugat sikit tadi. Cuma saya fikir satu je pada last tadi, saya cuma nak santai race kali ini dan saya cuba tenang pada qualifying tadi, pada super benda. Alhamdulillah pole pada hari ini. Terima kasih Afif, all the best. Kasma tanya, nampaknya Kasma tahun ini memegang rekod pole position paling banyak kan. Tahun lepas Akid, tahun sebelum tu Afif. Jadi Kasma, untuk keseluruhan musim tahun ini macam mana? Bagi saya keseluruhan musim untuk tahun ni agak beza lah nak bandingkan tahun-tahun sebelumnya. Daripada segi super pole dan juga individu race pun saya pun position yang agak baik juga di tempat kedua untuk keseluruhan. Jadi untuk tahun ni saya dah, orang cakap tu, semakin menjumpai lah
Kerana hampir 5 tahun juga saya tak merasakan orang cakap tu top 3 overall. And then sekarang ni saya dah pelan-pelan untuk coming back balik, dan insyaAllah next year kita akan fight balik. Terima kasih Kasma, dan tanya sekali lagi dijemput Encik Chris untuk menyampaikan anugerah pole position challenge trophy 2025 kepada Kasma Daniel Kasmayudin dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Motor. Okey, dipersilakan Encik Chris untuk menyampaikan penghargaan kepada Kasma Daniel Kasmayudin. Tahniah Kasma untuk rekod yang baik bagi musim 2025 ini, dan Pi. Ajak bos pegang kan. Ajak bos pegang. Bos sebelah sini. Bos sebelah sini bos. Mana kamera dia satu ni? Boleh mas. Batang. Tak, bawa batang. 5 batang. 5 batang. Dah. Dah. Api. Jom. Jangan mata. Api. Api pula. Dan dijemput semula Afif untuk mendapat CP 150 sepopol bagi Pusingan yang terakhir bagi musim 2025 ini. Ahmad Afif Amran dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha CKJ Racing. Dan yang diucapkan untuk Afif untuk musim yang penuh bergaya bagi tahun 2025 ini. Okey, gambar satu. Thank you Amir. Gambar satu. Ambil gambar. RK untuk menerima penghargaan dari kami Petronas MAM Malaysian Cub Prix bagi musim 2025 ini. Terima kasih di atas sokongan sepanjang musim 2025 ini, dan juga untuk SSS bagi musim 2025 ini, dan harap untuk tahun depan lebih sukses dan lebih berjaya lagi. Terima kasih diucapkan kepada RK dan juga SSS.
pertama yang kita akan saksikan adalah Yamaha Petronas Super Series. Lintas panjang 1.152 km. Lintas yang laju dan tempat mintas ada berapa yang akan menjadi pilihan pelumba, tapi laluan lurus daripada selekor terakhir menuju ke selekor pertama, tempat yang paling banyak kita akan dapat saksikan mereka akan mendapat kelajuan untuk mintas di selekor yang pertama. Dalam Yamaha Petronas Super Series ini, Muhammad Alif Muhammad Hafiz telah pun bergelar juara dengan mengumpul 160 mata selepas pada perlumbaan lalu. Raja Abdul Rakib yang gagal untuk menamatkan perlumbaan dalam 3 perlumbaan terakhir. Pusingan yang ke-7, 8, 9 dia tidak mengutip sebarang mata. Dia DNF di pusingan ke-7, kosong mata pusingan ke-8 dan kosong mata pusingan ke-9. Ini perlumbaan terakhir penentuan tempat yang ke-3, ke-4 Mirshan semua Afik, tempat 3, 4 Mirshan dan juga Ahmad Ryan Kayum yang akan menjadi penentu. Kita akan saksikan 24 pelumba di mana mereka akan dilepaskan sebanyak 10 pusingan. Jadi telah dilepaskan dengan sekarang Raja Abdul Rakib yang berada di hadapan 10 lap semuanya untuk perlumbaan terakhir kita bagi musim 2025 untuk kategori Yamaha Petronas Super Series, di mana dalam kedudukan Raja Abdul Rakib selaku pelumba yang berada di kedudukan petak utama, dan dia juga adalah pelumba yang akan juga pelumba dalam kategori Wira. Abdul Rakib akan mencuba untuk menamatkan musim ini dengan kemenangan walaupun dia kecewa selepas melepaskan kedudukan tempat pertama kepada Muhammad Alif Muhammad Hafiz yang bergelar juara bagi musim ini. Jadi selain Raja Abdul Rakib, Alif dan termasuklah Afiq Syazani, 3 pelumba di barisan hadapan tadi yang memulakan perlumbaan ini juga adalah perebutan untuk 3 kedudukan terbaik. Ya. Namanya persaingan antara Afiq dan juga Raja Abdul Rakib. Ya, kita akan lihat Afiq Syazani pada kedudukan yang penentu. Afiq Syazani, Mirshan di selekor yang kedua tadi Alif Hafiz. Sayang. Ini adalah juara bagi musim ini yang terjatuh. Hilang kawalan semula. Dan dia terlalu laju tadi, dia ke throttle untuk mintai kembali perlumbaan. Agak kecewa dia tak dapat untuk lamakan. Sekali lagi kita saksikan ketika masuk selekor, dia hilang kawalan terlepas keluar dari selekor, dan sebab dia cuba untuk kembali menyertai perlumbaan, dia gagal. Jadi juara bagi musim 2025 tidak akan dapat untuk menaiki podium dalam perlumbaan terakhir ini. Dari kalangan Raja Abdul Rakib yang berada di hadapan sekarang, pendahulu dalam perlumbaan ini. Selepas 3 kali dia gagal untuk mengutip mata, kali ini dia kembali berada di hadapan, tinggalkan pelumba lain agak jauh juga 22 saat dengan cara Akif Hakimi di tempat yang kedua. Jadi kalau kedudukan ini berterusan untuk Raja Abdul Rakib, dia akan mengukuhkan lagi kedudukan selaku kedua, tempat kedua keseluruhan, kerana Afiq Syazani di tempat yang kelima untuk waktu ini dalam 2 pusingan yang pertama. Dia walaupun masih ada 8 pusingan, catatan masa untuk setiap pusingan itu penting, terutamanya Raja Abdul Rakib. Dia kena terus ambil peluang ini walaupun dia bergerak solo. Ketinggalan Shazri Akif, Ryan di tempat yang kedua. Inilah Shazri Akif yang perlu kekalkan kedudukan kerana dia diasak ataupun ditentang oleh Ryan Khoyum di tempat yang ketiga. Ialah kalau kita lihatkan pada kedudukan Raja Abdul Rakib, dia 16 mata di hadapan Afiq Syazani. Afiq Syazani perlu menang. Ada seorang pelumba yang ada masalah di nombor 13. Itu adalah Ahmad Hafiz yang nampak ada masalah dengan dia, saya rasa, kerana tidak dapat untuk dapat dia tidak. Seorang pelumba yang terjatuh. Ryan Kayum. Ryan Koyum. Sayang kerana pada awal dia dah pencabar kepada Shazri Akif di tempat yang ketiga. Jadi memang sukar untuk kita jangka kerana seorang lagi pelumba nampaknya. Ini adalah nombor 4 pula, Zil Kayim. Tadi Ryan Kayum yang kita lihat dapat menekan perlumbaan
Zulkaim juga tidak dapat untuk meneruskan perlumbaan sekarang. Jadi di hadapan rakib terus berada jauh. Meninggalkan Syadril Akif Hakimi tempat yang kedua. Mana Afiq Syazani berada di tempat yang ketiga. Afiq Syazani berada agak jauh pada kedudukan ini. Memang bila katakan tadi, dia akan mengesahkan kedudukan tempat yang kedua keseluruhan. Walaupun bukanlah tempat yang diinginkan oleh Raja Abdul Rakib, tapi setidaknya menamatkan perlumbaan musim ini sebelum dia naik ke kategori Wira dengan kejayaan memenangi perlumbaan. Dia menunjukkan bakat untuk Raja Abdul Rakib, walau fizikalnya tak begitu besar, tapi dia berjiwa besar kerana akan naik ke kategori yang lebih tinggi dalam musim depan. Jadi ada 5 pusingan lagi, separuh perlumbaan telah pun dilepas oleh Raja Abdul Rakib. Dia meninggalkan pencabar yang agak jauh 1.8 saat. Syazril Akif di tempat yang kedua. Afiq Syazani sudah naik di tempat yang ketiga. Di antara 19, tapi dia ada sedikit gap, ada ruang yang ditinggalkan oleh Syazril Akif. Di belakangnya itu Malaysian Alris yang cuba untuk mencabar. Di sektor yang ketiga mereka menuju separuh pusingan untuk pusingan yang ke-6 ini. Jadi kita lihat penguasaan yang lebih selesa untuk Raja Abdul Rakib. Syazril Akif di tempat yang kedua 1.8. Kita nak lihat untuk lap yang berikutnya, pusingan berikutnya, berapa Raja Abdul Rakib mampu untuk meninggalkan Syazril Akif. Meninggalkan rekod musim ini, Raja Abdul Rakib telah memenangi 4 perlumbaan dan ini adalah kemenangan yang ke-5-nya. Daripada 10 pusingan dia menang 5 perlumbaan. Pada adat dia boleh untuk dia bergelar juara, tapi sekarang kita berikan tempat dulu kepada persaingan. Ada 2 perlumbaan bersebelahan. 9 dan 19 Afiq Syazani dan Malaysian Alris. Masing-masing tidak mau mengalah ketika mengambil selekoh dan akhirnya kedua-duanya terjatuh. Kita lihat ketika mereka masuk mengambil selekoh. Ya, dari bahagian dalam itu adalah Malaysian Alris yang dapat mengawal terus masuk di sebelah dalam Afiq Syazani. Jadi memang Afiq Syazani nampaknya memang tidak dapat untuk mengejar Raja Abdul Rakib yang semakin jauh di hadapan, meninggalkan lain-lain pelumba. Itu persaingan yang ada di 3 lap lagi untuk tamat sekarang ini. Aris Azwan akan naik ke atas ke tempat yang ketiga. Sayangnya 2 pelumba tadi, Afiq Syazani dan juga Malaysian, ialah kedua-duanya adalah perebutan untuk tempat yang ketiga kerana jadi bezakan 5 mata saja. Ya, sebab itulah mereka berebut tadi dan untuk berada di hadapan, perebutan kedudukan tempat ketiga dan tempat yang keempat. Jadi sekarang ini 20 adalah Aris Azwan yang berada di hadapan Ali Imran, Fitri Harith Ikuan pada tempat yang ke-5. 6 Putra Faris Fakullah. Insiden ini under investigation antara 2 pelumba yang kita saksikan tadi, Afiq Syazani dan juga Mirsyan Aldris Muhammad Maziz. 2 lap lagi akan tamat. Ini adalah kedudukan tempat yang ketiga, perebutan tempat yang ketiga 4, 5, 6, 7 yang rapat kedudukan 8 pun tandingan ada di situ. Tan Kahwing, Tan Kahwing ini adalah kedudukan terbaik untuk Tan Kahwing sepanjang musim ini kerana dia berada di kedudukan tempat yang ke-7 sekarang. Nombor 16 yang bersaing dalam kedudukan perebutan untuk naik tempat yang ketiga di antara kesemua pelumba-pelumba ini. Ramai di belakang yang mengekori Irish. Aris Azwan, dia peluang untuk kali kedua berada di podium. Jadi kedudukan itu belum lagi selamat. 2 pusingan di depan ialah tentera. Tadi kita nampak kelibat tentera 8 yang ada seorang pelumba yang juga berhenti, tapi di belakang nombor 10 Syazril Akif Hakimi yang berada di tempat yang kedua. Kedudukan yang agak selesa untuk Syazril Akif. Di tempat yang kedua, dia tempat ke-8 keseluruhan. Dia akan jadi podium pertama bagi Syazril Akif kerana sebelum ini terbaik adalah tempat yang ke-4 pada pusingan yang ke-7. Peluang untuk Akif. Final lap. Ini menarik lah. Ya, ini menarik. Ini ramai untuk berebut ataupun mencari kedudukan podium untuk melangkah ke tempat ketiga. Kita lihat ada
5 pelumba di belakang Ya. Irish, iaitu Ali Imran, Harith Ikhwan, Putra Farish, Syekh Ishraf. Tapi di depan ini Raja Abdul Rakib yang akan telah pun sampai dengan kedudukan yang cukup selesa. Dan diikuti dengan Syazri Akif di tempat yang kedua. Tapi debaran untuk kita nantikan hari ini tempat ketiga nanti. Betul. Oh, bersebelahan nampaknya. Untuk menuju ke sama kedudukannya agak rapat di antara pelumba. 17 lepas Ali Imran yang sekarang ini telah pun berada di hadapan. Meminta untuk sampai ke sang penama. Ali Imran akan sampai ke sang penama di tempat yang ketiga. Jadi kedudukan berubah ketika sampai di sana penamat. Raja Abdul Rakib di tempat yang pertama memenangi perlumbaan ini. Tempat yang kedua Syazril Akif Hakimi. Dan tempat yang ketiga Muhammad Ali Imran yang bermula dari petak yang ke-12. Jaya memenangi perlumbaan Raja Abdul Rakib. Pasukan KBS HM di tempat yang pertama. Perebutan tempat ketiga dimenangi oleh Muhammad Ali Imran, Muhammad Zul Hijri. Dalam perlumbaan Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah berjaya menangi perlumbaan. Tempat kedua Syazril Akif Hakimi Zazali. 3 Muhammad Ali Imran, Muhammad Zul Hijri. 4 Muhammad Aris Sazwan, Muhammad Afran. 5 Ahmad Haris Ikhwan, Ahmad Maulana. 6 Putra Faris Fakullah, Muhammad Hafiz. 7 Syekh Muhammad Israf, Syekh Muhammad Supri. 8 Tang Kahwing. 9 Muhammad Arif Darwishi, Muhammad Fuad. 10 Mirshan Aldriz, Muhammad Maziz. 11 Muhammad Aaron Rizki Khairul Anwar. 12 Muhammad Akif Qayyum Rosafendi. 13 Muhammad Afiq Syazani, Muhammad Zaini. 14 Ryan Dennis Roslan. 15 Muhammad Asfan Arish Arshad. 16 Raja Atak Nur Muhammad Daniel. 17 Syahputra Muhammad Fadil. 18 Muhammad Ikram Yusof. 19 Nur Fatihah Balkis Muhammad Fauzi. 20 Dennis Safwan Azmi. 21 Muhammad Amir Muhammad Hafiz. 22 Ahmad Ryan Qayyum Saiful Kizam. Tengok. Adalah kedudukan Live Championship Standing, maksudnya kedudukan selepas tamat 10 pusingan perlumbaan. Kemenangan bagi Raja Abdul Rakib, Raja Nur Fatihah. Syazril Hakimi ini adalah kedudukan terbaiknya dapat menaiki podium bakal yang pertama. Sementara Muhammad Ali Imran, Muhammad Zul Hijri yang menduduki tempat yang ketiga. Nombor 17 Imran ni dia istimewa sikit kerana dia pernah menangi satu perlumbaan di pusingan yang ke-6. Kerana sebelum kemenangan lain diraih oleh Raja Abdul Rakib dan juga Alif Hafiz, satu pusingan dimenangi oleh Muhammad Ali Imran, tapi ada satu lagi perlumbaan di pusingan yang ke-8 juga dimenangi oleh pelumba lain, iaitu Ahmad Haris Ikhwan, Ahmad Maulana. Okey, kita akan sama dengan Nasya dan pemenang perlumbaan sekarang. Rakib, tanya menang untuk perlumbaan akhir bagi musim 2025 ni Rakib. Jadi macam mana keseluruhan musim bagi tahun ini? Tahun pertama tapi banyak naik podium untuk tahun ni. Alhamdulillah, rezeki saya menang di Medini ni. Pada tahun ni saya agak kecewa sikit sebab saya terlepas overall kerana kesilapan saya sendiri. Tapi Alhamdulillah, saya tahu ni last chance saya. Saya berusaha sehabis baik.
Saya training betul-betul dan saya cuba buat yang terbaik di last round ni. Alhamdulillah dapat nombor 1. Terima kasih Rakib dan tanya sekali lagi. Ucap dulu bagi perubahan tadi sebelum kita ke podium bagi Yamaha Petronas Series pusingan yang ke-10 ini. Peringkat awal Raja Abdul berlaku di hadapan dan juara bagi musim ini Muhammad Hafiz yang terjatuh di hadapan Raja Abdul jauh meninggalkan lain-lain pelumba. Dia agak terlesa kedudukan di tempat yang pertama. Ini antara dua pelumba yang kita lihat Muhammad Hafiz Syazani dengan Malaysian Alvis. Perebutan tempat ketiga yang di tumpuan kita Iris Sazwan yang mendahului kelompok ini ke tempat yang ketiga. Sampailah ke lap yang terakhir dan Imran Muhammad Zulkifli yang berjaya memintas Iris Sazwan sampai ke di selekong yang terakhir. Beberapa selekong lagi sebenarnya. Dan Raja berakit. Jaya memenangi perlumbaan ini tempat pertama dengan ini adalah tempat ketiga Ali Imran Muhammad Hijri. Lintas untuk naik tempat yang ketiga. Imran Mazul Hijri. Ini adalah podium yang keduanya sebab menangi perlumbaan perpustakaan yang ke-6. Tempat yang kedua diperolehi oleh Syazril Akif. Menang bagi perlumbaan ini Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Mana ini adalah kemenangan yang kelima buat Raja Abdul Rakib. Kan tetapi dalam perlumbaan musim ini nasibnya berubah di pusingan ke-7 pada DNF. Tidak mengutip mata pusingan ke-8, tidak mengutip mata pusingan ke-9 dan melepaskan kejuaraan tempat bukan teratas kepada Muhammad Hafiz. Kenji Suzuki dari Honda Yamaha Motor Sdn Bhd menyatakan trofi tempat yang ketiga di Imran Muhammad Zulkifli. Tempat yang kedua Syazril Akif Hakimi, podium pertamanya di penghujung musim untuk Syazril Akif Hakimi. Dan kemenangan yang ke-5, podium yang ke-6 buat Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah yang akan berehat ketika akan keluar sekali lagi untuk dalam perlumbaan kategori Wira. Team Award untuk KBS HM. Selepas Raja Abdul Rakib berjaya memenangi perlumbaan pada kali. Untuk perlumbaan terakhir YPSS Yamaha Petronas Series. Baik, seterusnya kita nak beralih sebentar nanti untuk kita nak sampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang untuk keseluruhan untuk musim 2025 selepas tamat 10 pusingan. Tapi sebelum itu kita berikan ruang. Ini adalah kedudukan keseluruhan. Muhammad Hafiz adalah juara dengan mengumpul 160 mata. Tadi dia tidak mengutip sebarang mata tadi selepas dia terjatuh. Tempat yang kedua Raja Abdul Rakib, Raja Nur Fatihah dalam musim yang mana menyaksikan dia mendahului selama lain-lain pelumba belum
depan pusing ketujuh seperti saya katakan tadi. Keadaannya berubah dengan tempat ketiga Hafiz Syazani Wazaini 120 mata. Mirchan Aris tempat yang keempat. 5 Ali Imran, 6 Ahmad Ryan Kayum, 7 Sajid Akif, 8 Zil Kayib. Ini untuk kejuaraan keseluruhan kerana kita telah pun sampai di penghujung musim. Tempat yang ketiga Hafiz Syazani dia mengkalkan kedudukan tempat yang ketiga. Kalau sebelum perlumbaan ini bermula tadi, dia tempat yang ketiga, dia ada peluang juga untuk mengejar Raja Abdul Rakib, dan dia dikejar oleh Mirchan Alris Muhammad Maziz. Perbezaan 5 mata saja antara kedua-dua pelumba ini. Dia berjaya mengekalkan kedudukannya di tempat yang ketiga dengan 118 mata. 120 mata, maafkan saya. Dan kita umumkan juara keseluruhan. Tempat yang kedua Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah, dan juara bagi musim ini Muhammad Alif Muhammad Hafiz, yang membuktikan bahawa dalam perlombaan sentiasa berusaha, tidak putus asa. Walaupun setakat pusingan ke-6 dia ketinggalan jauh di belakang. Kenji Suzuki sekali lagi akan menyampaikan trofi juara keseluruhan, tempat ketiga keseluruhan kepada Mirchan Alri, kepada Ahmad Hafiz Syazani Muhammad Zaini. Tempat kedua Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Dan juara bagi musim ini Muhammad Alif Muhammad Hafiz. Dia konsisten dengan ketipan mata kecuali pusingan yang ke-10. 3 kali kemenangan, sekali tempat yang dua kali tempat yang kedua, dan sekali tempat yang ketiga bagi Muhammad Alif Muhammad Hafiz. Juara bagi kategori Yamaha Petronas Super Series 2025. Thank you to Kenji Suzuki, Director Hong Leong, Yamaha Motor Suria Berhad. Baiklah, setakat ini di sebelah pagi di pusingan terakhir ini kita ada banyak lagi perlombaan yang menanti kita. Baru satu saja perlombaan yang tamat. Kita akan bersama kembali pada jam 2 petang nanti. Berehat dulu, bertemu kembali nanti. Selesai.